Assalamualaikum and a very good evening, ladies and gentlemen, and welcome to Eureka Archery. So for today, we have a very special guest. We have Mr. Akmal Dahalan, affectionately known as Bendahara Alam Warisan. Assalamualaikum, Akmal. How are you? I'm good, sir. How about you? Can't complain because currently we are in the pandemic. We're stuck at home and we have to resort to technology to stay connected. Of course, but I guess it's getting better, inshallah. Whereby I think it's about time for us to cherish everyone's, because right now, as there's a lot of good news also that the government is giving like a lot of what we call it advantages, so that the people who has not vaccinated also, they can go to the mall, they can go to the barber shop, they can go and wash their cars and everything like that. So I guess it's turning out to be just fine, and I hope so that it will be getting better, much better from time to time, inshallah. Inshallah. So the reason for the live session this evening is that there is a peculiar topic that I think you are the best person to shed some light to this. Due to the pandemic and a lot of fears and a lot of, I would say, Malaysians, our very own people, are facing difficulties in these times of crisis. And especially now, today is the 28th of August. Merdeka is just around the corner, but a lot of us Malaysians feel still trapped within by this invisible enemy. So perhaps the main things that we want to share about tonight is the 4 things of tonight's session. First of all, is strength lies in archery. Secondly, is strength lies in unity. Third, strength lies in communities. And finally, strength comes from preparedness. So perhaps I would like to get your response on these topics that we're going to discuss tonight. What are we going to be talking about tonight? Well, inshallah, basically these are the most 4 dominant topics that we're going to touch on. And if you may, I would like to converse in Malay so that it can give more wider perspective towards the listener out there, insyaAllah. So sahabat-sahabat, insyaAllah benda 4 ni adalah satu benda yang penting juga ni. 1, 2, 3, 4 ni topik discussion ni kan. Strength lies in archery, yang mana memang ada kekuatan yang dalam panahan ni. Dan yang keduanya, dalam memanah ni pun adanya kekuatan jemaah. Kekuatan ummah ada dekat dalam tu. Dan yang ketiganya, strength lies in communities, whereby daripada unit family yang memanah, lepas tu dia akan ada community panahan kan. Dan ini menjadi satu orang kata penghubung lah kepada semua bangsa-bangsa yang ada di Malaysia. And then yang terakhir kan, macam memanah ni sebagai satu persediaan. Ini penting lah. I think you have chosen the right topic for the people here, and kita akan go one by one lah, Anuar. Saya rasa benda ni memang smart lah. So topic of discussion tonight. Alright. Benda ni memang sangat penting sekali. Baik. For all our international audience, we will be conversing in a mix of Bahasa Melayu as well as in English. So if there are parts that you are not sure what we're talking about, after this there will be a recording on the YouTube channel, and we'll put some subtitles there. But if you're active here, still watching, and you really want to know, hit on that comment section, give us a question in English, and probably we can address that in the Q&A session. Jadi bang, ada 4 perkara ni yang kita nak bincangkan ni. Jadi memandangkan kita punya penonton-penonton malam ni kebanyakannya daripada Malaysia, saya nampaknya lebih daripada 60% daripada Malaysia, dan 30% tu lagi daripada luar negara. So we thank you all the other viewers out there, and we're going to start with the first topic for today with Mr. Akmal Dahalan here. Strength lies in archery. So to open this discussion, we have divided this into physical aspect and spiritual aspect. Bagi mereka yang masih menonton, topik pertama yang kita akan bincangnya adalah kekuatan di dalam memanah. Dan kita bahagikan kepada aspek fizikal dan spiritual. Teruskan kepada Abang Akmal. Okay, actually, it is so true that strength lies in archery. Our great Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam once said, when he was like delivering a sermon during Friday prayer, Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam said, "Verily, the strength lies in archery." He repeated it 3 times, and because of that, I concluded that the first strength is about the physical strength. The second part
is about mental strength or the spiritual part. And then last but not least is when everybody is strengthened, what will be the output is that the ummah, or the people, will be strengthened too. So this is very important. And during this, what we call this, what's happening, this pandemic that is happening right now, I believe so that people are so stressed. They don't know what to do. And people are losing job. They are losing a lot of things. They are in debt. And then they are forced to do the things that they don't want to do. And it's like a never-ending story for them. And I believe so that the best cure for this is archery. Because Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam once said, once you are in sorrow ataupun you tengah bersedih, what you should do is take on your bow, take your arrow, shoot some arrows until sampai hati kita ni jadi hilang gusar, hilang rasa sedih. So this is very important, my friend. Well, pardon me if my English is not really good, but I'm trying to my best to converse in English, inshallah. You are doing fantastic. So, my friend, it's been a while since I haven't used this language because of the PKP and everything. So I just stay at home and just, talk to all my Malay friends, and we use a lot of Bahasa Melayu. And I'm trying to catch up right now. But anyway, the most important thing is that during this tough time, I've seen that people turn on to archery, Anuar, actually. I've seen a lot of numbers that people that are doing archery during these PKP sessions. Yes, because they see that it helps them to release all the tense, all the stress, because it's about like stress and release, and it's about them pouring out their heart. So I can sense that, when they are being positive when doing archery, that's the real strength comes within, because the most important thing is that it's not so much about the physical strength. It is really about how you endure all these things, and that's on the spiritual part. I see. And of course, when you cannot do much of a stuff at your home, but doing archery actually burns calorie. Yes, and it gives you strength in your upper body, lower body, everything. I've seen real strength in archery. I tell you, my friend. Yeah, seriously. Memang saya pernah nampak kekuatan yang sangat luar biasa datang dan terbit daripada seorang pemanah. When they have this focus, which is really useful in today's world, because you are being misguided by a lot of noise around you. Your phone wants your attention, your children wants your attention, your wife needs your attention, your mother needs your attention. The world is just like not getting enough of you. When doing archery, it's like a solitude, my friend. It's like you're on your own space, you're in your own mind, you feel so serene, and you feel so, wow, this is so cool. I can be here all the time. It's like that. So based on that observation, archery is more of a coping mechanism for the people during these times of crisis. Won't you agree? Yeah. Yes, I do agree. Because most of them, they are doing archery as if like it was a therapy, because when they go and pick the arrows, when they concentrate themselves, when they shut down all the noise, they focus on one thing at a time. And this is so awesome. And during this time, Anwar, I take the opportunity of like having all of them in one place, and I teach archery online. Nice. And can you imagine how many people turn out in every classes every week? No. 500 people turn on. 5 people, they came and they watched. They were in front of their television. They were in front of their laptop. They were in front of their phones with their kids, and they are learning Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sunnah. And it is so beautiful, my friend. It is really beautiful. And you see that the family comes together. And I always tell them that the family that shoots together stays together, And I say like, and then they never sees this. They never experience it. But we have good feedback.
Children start listening to their parents. Children, they just like, if the parents say do this, they just straight away doing it after they do archery because they understand the importance of instructions, taking orders, yeah, listening to instructions, acting upon it. So it is really, really powerful for the parents, to keep their children sane. Because you know what, the one that is like the most affected by this PKP and everything is the children itself. Yes, they cannot play. They cannot play with their friends, and children learn through playing. And I think, it's like a blessing in disguise, whereby when I say like, let's start an online class, regardless I can see them or not, but I will just pretend that they can see me, And you know what? Archery is not something that you learn. Archery is not something that you learn online. You don't learn archery online. It's not natural order. You can't learn archery online. Yes, but you can watch the YouTube and everything, but you really need to, to hold them. You need to guide them, the body position and everything. You need to be in front of them. But somehow, maybe because of experience, Anuar, I don't know, but I can really show them this is how we do it. By what? Yeah, I involve my own children. I put Ahmad and Abu back there so that they can do this and do this, and not do this and not do that. But it's really amazing, Anuar. I've seen people being able to become a horseback archer with only by learning online classes. That's amazing. Doing archery online classes. They already own horses. They already bought horses during the PKP. They have their own horses. They are very excellent in their own speed shooting. Very, very excellent in their knocking system and everything. And they are on the horses shooting arrows already. By just doing horseback archery online, brother. Wow. It's amazing. So it's amazing. I think what we can add here is, so there are a few comments here on the YouTube. I'll just highlight that a little bit. Coach, please speak in Malay. Not everyone here can understand English. So jangan risau. Bagi mereka yang tak faham tu, kita akan cuba alih bahasa sikit-sikit. Tapi minta maaf tuan-tuannya sebab kami punya penonton juga ada lebih kurang 30% daripada negara luar. Jadi kita akan cuba sedaya upaya untuk mendui bahasakannya sebaik mungkin. Maaf ya. InsyaAllah. Right, so sebenarnya apa yang saya cakap tadi tu kepada yang pendengar tu, sepanjang PKP ni saya rasa amazed gila. Sebab apa saya rasa amazed sangat-sangat ni? Sebab saya dapat lihat macam mana komitmennya orang nak belajar memanah ni, sampai beli busur. Mula-mula beli busur, lepas tu beli busur online daripada kita orang lah. Dan lepas tu beli kuda. And then they buy dia orang buat track dia wah. And then dia orang memanah hari-hari. Coach, tengok video kita orang, coach. Okey tak, coach? Rakam Anuar. Buat rakaman, hantar kat saya. And then they came up with their own group, Telegram group. Diorang kumpulkan pemanah-pemanah dekat situ. Diorang cakap, jom kita belajar dari Coach Akmal. So I tak ada fees. I macam masuk dalam tu, I ajar je lah kan. I buat video 2-3 sikit. But amazingly kan, walaupun 2-3 video I buat tu, kerja diorang, dia study dalam YouTube, dia tengok semua kan. They become very excellent horseback archer. Dahsyat. So jadi kat sini kekuatan tu kan, strength tu, secara azalinya dulu kita ada konsep perguruan, kita pergi belajar. Tapi sekarang ni menggunakan digital teknologi ni, perguruan tu sendiri boleh merentas segala halangan PKP ni. Yes. And I nampak dulu susah gila orang nak datang belajar mana. Sebab kena belajar berdepan kan. Sekarang ni, seriously, I have around 800 students doing archery at one time tau. Dahsyat. Luar biasa. Before we go more on the digital aspect of archery learning and also strength building in this sense, perhaps I can share some statistics with the audience and with you yourself, Mr. Akmal. Sure. Kat sini ni adalah carta harian Olimpik daripada segi kalori yang dibakar daripada aktiviti yang dilakukan. Kalau tengok kat sini kan, the first three, marathon, archery and 1500 meter sprint. Archery nombor 2. Yang mana 1084 kalori dibakar.
Kalau nak dibandingkan dengan atlet-atlet ini, bukan orang biasa. Ini adalah untuk Olimpik punya atlet. These are Olympians calories burnt. So kalau tuan-tuan dan puan-puan, saya rasa tak semua kita boleh marathon. Tak semua kita boleh buat pecut 1,500 meter tu pun saya rasa tak boleh. Susah tu. Tapi archery, sekarang ni dah dipermudahkan. Macam Abang Akmal pun juga menjual alatan busur, alatan keselamatan seperti target butt. Dan juga bukan itu saja, ada pula online lesson. Maknanya sekarang ni dah pelengkap walaupun tak bertemu. Ya, betul. Dan saya berharap saya dapat jumpa dia orang. Walau di mana pun anda berada, saya nak jumpa dengan korang semua because takkan lengkap ilmu tu tanpa kita bertalaki bersama berdepan kan. Betul. Jadi memang perlu disampaikan lah benda tu. Tetapi Anuar, benda ni memang sebenarnya memanah ni ada satu benda yang sangat-sangat luar biasa yang saya dah amalkan dekat 10 tahun lebih lah. Perjuangan saya memang hari ni, perjuangan saya adalah untuk mengembangkan panahan ni ke setiap isi rumah. Setiap rumah yang ada kat Malaysia ni, mesti ada busur, mesti ada panahan. Dan setiap orang Islam hari ni di Malaysia, tak kira Melayu, Cina, India, kan, orang Islam terutama sekali, of course orang Islam kena ambil lah benda ni kan, sebab benda ni sunnah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan saya juga ada anak murid Cina, ada anak murid India. Anak murid saya daripada persatuan-persatuan Hanfu, dan anak murid saya India yang pertama, Ruben Siva Gurunathan, masya-Allah, dah jadi pemanah berkuda yang cukup luar biasa. Dahsyat sekarang ni, dah berpedang atas kuda. Oh yo, hebat. Tak lagi bertombak dengan berlembing pula lah, the next step. Dah terlebih dah. Kita ajar memanah, dia siap berpedang pula sekali. Okey. Bagi yang mereka masih menonton, ada beberapa boleh katakan academic reference yang tuan-tuan dan puan-puan boleh terokai sendiri sebab memandangkan maklumat ni juga percuma. Ini adalah daripada Investigation of Hungarian Conquest Period 10th AD. So this particular document outlines the I would say the biomechanics of a Hungarian horse archer, which shows how they are able to use horse riding and archery to survive in very harsh conditions. Like Mr. Akmal, you have actually been to Hungary, right? Yes, I've been to Hungary and I've seen their lifestyle, and it was amazing, my friend. It's really amazing. How would you rate that? I mean, like you say, it's amazing because here we are talking about strength. Are they strong in that sense? They are really strong in the sense they are really strong. I can see that their endurance, their stamina, and they are mentally strong. They are physically strong because I've been to Hungary. I've seen Kasai Lajos place, and it's just amazing how they train the children there. And the most important thing that they train there, the one I treasure the most is honesty. Honesty, be honest to yourself. I've seen like children as the age of 6 to 8 years old, being a judge to themselves on the exam that they are doing. They don't need anyone to monitor what they're doing, whether they are doing it right or wrong. They just monitor themselves doing it right or wrong. If they are doing it wrong, they will personally take themselves out from the exam. Although they have driven 2,000 kilometers, they had been traveling 2,000 kilometers from dari mana tempat, tapi 2,000 kilometer jauhnya ayah dia drive untuk bawa dia pergi ambil test tu. Tetapi disebabkan dah nak sampai ujung ni, budak ni buat salah satu, he take himself out from the exam. And I'm saying, like, I'm cheering for you. Why are you taking yourself out? Nobody is watching. If you are making a mistake, even I don't realize it. I tell him that. But it's not an honest outcome. Yes. And you know what their response is? Apa dia cakap dekat I? Dia cakap, yes, I know that nobody is watching me, but I know I make a mistake. And I cannot lie to myself, And if I am well prepared, if I do it right, then I will proceed to the next level. But if I do it wrong, this is the place for me. I'm like, wow, amazing, man. I cakap, even orang Melayu, orang Islam pun ada tak kita nak buat perangai macam ni? Ada tak kita nak buat akhlak macam ni?
It really changed my life a lot tau. And I cakap kan, oh my, cakap, this is, kejujuran ni, Anuar, is priceless, man. Yeah. Dia cakap, betul tak? Dunia sekarang ni, jujur macam tu, mahal gila, weh. Orang cakap kau, it's like something yang kau jumpa, itu gold lah. Orang cakap macam, mahalnya benda yang kau belajar kat sini ni. Kan? Dia dah buat macam-macam exam tau. Dia dah nak sampai level, dah nak habis ni. Kalau dia sampai level ni, dia akan naik lah. Budak ni umur mungkin 8 tahun macam 8 tahun lah? 8 tahun lah. Jujur 8 tahun lah. Tapi sekarang ni pun kan, budak 8 tahun, kita ada belajar online kan. Dah banyak dah tak buka laptop nak belajar dah. Dia kata mak dia pergi sekolah kan. Dia tak honest. Yang ni, I cakap like, definitely I will carry on doing archery and horseback archery because I know that the value that I should teach to these children is honesty, you being your own judge, you being your own examiner, you jadi orang yang patutnya nilai diri you sendiri. It's just amazing. I cakap, benda ni I belajar from Hungarian people. This is amazing. Dahsyat lah. Dan bagi mereka yang nak mungkin mempelajari lebih lanjut tentang dia punya culture of Hungarian people ni, dia punya integrity, dia punya fokus, dia punya resilience. Boleh tengok dalam buku ni, Investigation of Hungarian Conquest Period daripada Tihan Yi. Buku ni 2015 punya terbitan, ada dekat Google Scholar. Jadi salah satu benda yang saya cuba menerapkan apabila saya buat live ni Abang Akmal adalah untuk kita punya pemanah ni cuba explore pelajaran-pelajaran yang ada ni, buku-buku yang ada berkenaan memanah, sebab kebanyakan kita mungkin tak boleh nak shoot. Jadi apa salahnya kita asah pula otak kita. Betul. Dia macam ni Noah. The one thing that I can say about the people right now is that they don't read actually. We have to read. As sebagai seorang pemanah, as an archer, we should really read all this reference. We should learn more, not just by like doing something new. Actually, our great grandmaster had taught us a lot actually. Yes. By just reading one book. Kalau tak dapat banyak pun secara channel archery pun, you learn a lot from there. Betul bang, betul. And Taibuga has always been a great master of mine, a great imam in archery. And I'm so fascinated by the Mamluks archery. And Hungarian and Mamluk, they are from one of a kind also. Baik. Dan ada juga daripada expert dari 2017, Archery Anatomy. Jadi bagi mereka yang mungkin ada anak-anak, ada ahli keluarga, dalam buku ni dia membincangkan tentang kita punya fiziologi dan apabila kita memanah tu, apa yang berlaku. Macam di sini ada satu gambar di sebelah kiri ni, dia menunjukkan pemanah moden, pemanah Mesir, pemanah Mongol, pemanah English dan juga pemanah Lingwala. Semuanya posisi yang sama, struktur yang sama. Jadi apa yang kita boleh nampak kat sini, merentas beribu-ribu tahun daripada 2000 BC sampailah ke 20th century sekarang, 21st century sekarang, memanah tu tetap membina kekuatan badan. Itu outcome research dia. Jadi benda ni dah tak boleh dinafikan dari sudut fizikalnya sendiri. Sudah ada banyak pun kajian dilakukan. Dan sinilah kita boleh simpulkan strength lies in archery. Physically, ini dia punya bukti. Dan seterusnya saya rasa ini lebih menarik untuk kita bincangkan Abang Akmal, iaitu spiritual aspect. Sebab kita dah cakap fizikal. Sekarang ni kita terus direct kepada apa yang kita boleh amalkan. For all the other viewers out there, I'm here. I have a quote here from the collection of Sahih Muslim on the authority of Uqbah bin Amr, may Allah exalted be he. Well, please be with him, who said, I heard the Holy Prophet, peace and blessings of Allah Almighty upon him, said while he was delivering a sermon from the pulpit. So ini adalah hadis semasa Nabi Muhammad SAW tengah di atas mimbar. Dia tengah berkhutbah ni. And he said, prepare to meet them with as much strength as you can afford. Verily, strength lies in archery. Verily, strength lies in archery. Verily, strength lies in archery. For our international audience, this is not a typo here. The Prophet, peace be upon him, did repeat this particular phrase 3 times to an audience.
So perhaps, Tuan Akmal, perhaps you can give some light to this to our international viewers who may have only seen this the first time. This is the first time they are exposed to this hadith. Well, my friend, actually, Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam is really first he is a horseman, and second is that he's really an archer, and strength lies in archery. Like I said before, the first when Prophet Muhammad repeated this 3 times, the first one that I might conclude is that the physical strength that appears when you do archery, you know, your strength when you do your upper body, when you walk and when you run towards your target and everything, when you pull like a 60-pound bow or 100-pound bow, and this is actually something that really builds you up. The second one is that they're resilient in your mental, the preparedness of seeing things before it happens. You know, for people they don't know how to use their imaginations. But when you're doing archery, you have to use your imaginations, and you have to see things before it happens. This is really powerful. You know, some of us, they don't know how to imagine, you know, but doing archery, you have to imagine things. You have to imagine the arrow hitting the target before it leaves the bow. And this is powerful. This not only apply in your archery, but it can be applied in your real life. Let's say you're doing a business, so you want to see your business prosper. You should be able to see people buying a lot of your merchandise, a lot of your products, a lot of from your services and everything like that. You have to see it before it happens. You know, this is the most important thing of all. And the last part is that when you have this mentally strong, physically strong, what happens is that when all these people being put together, you have a very strong nation. You have a very strong people. You have a very strong ummah. And this, my friend, will lead into a lot of good things. First of all, and nobody will look down or, you know, will try to bully a strong nation, a strong people. So this is very important for us, the Muslim too, and for anyone that is like practicing archery, even the Koreans, even the Mongolians, even the Australians. You know, if they are really practicing archery, nobody would dare to look down upon them. Nobody would dare to trample upon them, because it is something that you don't want to mess with. You know, you don't want to mess with an archer, because they can hit you. Either you are 100 kilometers apart or 50 meters apart. If they want to hit you, they can really hit you bad. They can find a way. They can find a way how to bend the arrows, how to turn everything upside down so that the arrow will hit you. So this is amazing, guys. And this is the truth. Because even like this one, this is the verse from the Quran himself. It is the word of Allah, whereby Allah subhanahu wa ta'ala really, really wants us. وَمَا رَمَيْتَ إِذْ رَمَيْتَ. No. What is this? This is وَيُدُ لَهُمْ مَا اسْتَطَعْتُم مِّن قُوَّةٍ وَمِن رِّبَاطِ الْخَيْلِ. وَيُدُ لَهُمْ مَا اسْتَطَعْتُم مِّن قُوَّةٍ وَمِن رِّبَاطِ الْخَيْلِ. Means Allah wants us to prepare everything that we can put our hands on, especially archery and horseback and train horse, for us to be protecting ourselves against the enemy of Allah, against the enemy of the unseen, against our enemy, against the unseen, and everything. And every little penny that we spend on doing this, you know, will be taken into account, will be rightfully awarded, and you will never be dianiaya apa Anuar? You will never be. You said it. Trample over. You'll be trampled over. Yang you takkan dianiaya lah. That's the last words of Allah in this surah. Surah Al-Anfal ayat 60, verse 60. And this is very powerful, my friend. And the one that is more powerful is that, remember this, if you are an archer, always remember this surah. Verse 17. Verse 17 from Surah Al-Anfal, it goes like this. وَمَا رَمَيْتَ إِذْ رَمَيْتَ وَلَكِنَّ اللَّهَ رَمَى. Every time you're throwing an arrow, always remember that words. You know, it's always, you have to remember, it always that it's not you who's throwing the arrow,
It is Allah who is throwing the arrow. So it is never about us. Yes, yes. So in that sense, from the spiritual sense, an archer should not be selfish or proud or have a sense of pride in their shooting, because as a Muslim archer, believing in the scriptures and the words of the Prophet, is that it is not you who shoot it. Everything has been predetermined by Allah. So in that sense, here's just a very simple illustration of a depiction of a Muslim archer in many, many years before. However, I'm not going to go too much into this detail because this is an artistic interpretation. So we don't want to go to discuss they are using 3 fingers, they are using, we don't want to go there. This is just an illustration for this purpose. So in this sense, I would like to highlight some comments from our Facebook and our YouTube. There's a few. So perhaps we will jawab salam diorang dulu ya. Mak boleh ya? Boleh. Kita kena engage dengan kita punya pendengar ni juga kan. Boleh. Dari Taraki Archery, Assalamualaikum hadir coach. Waalaikumsalam. Nur Muhammad juga Assalamualaikum tuan. Dari Riza Shah, terbaik coach. Bapak segala parodi mengatakan Assalamualaikum semua. Waalaikumsalam. Bapak segala parodi. Allah. Fauzi Omar, mantap coach. Ifa Solehah, Assalamualaikum. Hai semua. Physical, mental and spiritual. Dia kata. Yes. Dari Najihah, Assalamualaikum. Daripada Lin Julie, all admin please come over here. Okay, tak apa. Kat sini Assalamualaikum. Dari Cikna. Daripada Hafizah Don, hadir. Dan juga dari Amirul Andi Asis. Hadir coach, pemanah sedia. Dahsyat. Pemanah sedia. Masya Allah. So these are all my students. Mostly of them, they are learning archery through online. Dan kepada sahabat-sahabat yang ada dekat luar sana, benda ni penting tadi. Abang Anuar ada cakap very important thing. Bila kita cakap wama ramai ta'is ramai tawalakin Allah ramai ni, kita kena ingat belakang kita melontar, Allah melontar. Yang bagi kena tu bukan kita yang bagi kena, Allah yang bagi kena. Lagi cepat kita faham hakikat bahawa kita ni sebenarnya tak ada pun la mawjud illallah, la ilaha illallah. Ini lebih bagus lagi untuk diri kita sebenarnya. When we feel that bukan kita yang buat benda ni, Allah yang buat, Allah yang menggerakkan, Allah yang membenarkan, Allah yang mengizinkan, Allah yang menjadikan. Lebih baik, lebih cepat kita musnahkan diri kita ni, lebih baik kita cepat kita lupakan diri kita ni. Itulah sebenarnya yang terbaik. Sebab apa tau? Noah, kalau tak betul-betul dalam panahan ni, kita boleh jadi syirik. Bila mana kita rasa kita yang bagi kena. Salah tu. Yang bagi kena ni Allah yang bagi kena. Marah Allah. Kalau kita cakap kita yang buat benda ni. Mana ada kita sebenarnya? Mana ada kita pun sebenarnya? Tak boleh. Tapi itulah betapa indahnya Al-Quran ni, sebab dia dah predict dah. Yang mana kalau kepada benda pemanah ni, kalau dia kata ini dia yang buat, itu dah boleh dijatuhkan kepada salah terus tu. Betul, salah terus. Bukan kita sebenarnya. Sebab benda yang paling utama sekali yang kita nak kena belajar dalam memanah ni, tuan-tuan, sebenarnya mendidik hati. Kita nak didik hati kita, kita tak nak bongkar riak, ujub, takbur ada dalam diri. Sebab ujub, riak, takbur ni, it will carry you to become somebody like who's rotten inside. Kita akan jadi orang yang tak baik sebenarnya. Jadi memanah ni sebenarnya nak dipanah tu nafsu kita, keinginan kita, kebesaran dalam diri kita, rasa ada di kita tu, rasa angkuh kita tu, itu yang nak kita hapuskan dengan panahan sebenarnya. Kalau macam gini kan, kalau saya nak buat perumpamaan kan, memanah ni dia seolah-olah vaksin untuk penyakit hati. Masya Allah. Dah cucuk belum? Jangan cucuk target bat dah. Itu boleh buat tagline baru tu Pak Akmal. Okey lah, boleh lah kot. Tapi vaksin bukan ubat Saja kita bermain-main perkataan malam ni. Okey. Jadi seterusnya kita akan bincangkan strength lies in unity. So what is unity? So unity is basically where we are all focusing towards a singular goal. So in this sense, for tonight's discussion, we're talking about unity in its role in building strength. So perhaps this is a picture. This was done in Ladang Alam Warisan in 2018.
So tuan-tuan dan puan-puan, bagi mereka yang baru saja menceburi dunia panahan ni, pada 2018 Tuan Akmal telah menganjurkan satu pertandingan bersama PERTAMA yang dinamakan Festival Memanah Tradisional Antarabangsa, yang mana ada lebih 14 negara datang Malaysia ni, datang Ladang Alam Warisan, memanah kat sana, duduk sana, makan nasi talam sama-sama dengan pemanah Malaysia. Betapa istimewanya masa tu kita punya feel. Dalam gambar ni, tak silap saya nama dia Bayaya ya. Ya, bayar. Yes. So dia ni adalah pemanah dari Mongolia. Dia pakai full suit dia punya baju Mongolia, dan kita boleh nampak the unity of archers dekat satu shooting line, yang mana semua orang shoot target butt yang sama. Tak ada pun seorang yang tiba-tiba target butt sebelah kiri, sebelah kanan, semua satu arah. Dan apabila whistle kita punya announcement dibuat, sebab masa tu Abang Akmal dan juga PERTAMA beri saya the honours to host the director of shooting. Yang mana semua pemanah ni, bila saya atas mic tu, bila kata saya bersedia, dah rasa lain macam tau gegaran dia. 14 negara menembak ke arah satu sasaran yang sama. Saya nampak unity kat situ. Berapa pendapat abang pula? Ya, it is. Dia sebenarnya memang benda yang betul, sahabat-sahabat. Sebenarnya panahan ni patut menjadi penghubung pengerat kita sebenarnya. Dan kita kena mulakan memanah ni sebagai satu jemaah. Kan? Kalau saya lebih suka pertandingan memanah dibuat dalam bentuk berkumpulan, baru dia jadi. Sebab dalam pertandingan memanah hari ni, banyak individual punya yang diangkat. Saya tak suka mengangkat individu sebenarnya. Saya suka mengangkat jemaah. Saya suka kalau pemanah dapat melaksanakan satu pertandingan tu secara berkumpulan. Berkumpulan ni macam mana? Mungkin 3 orang lawan 3 orang, lawan 3 orang yang lain. Jadi 3 orang ni akan dapat membentuk satu pertumbukan pemanah yang cukup hebat. Macam tu lah. Jadi sebenarnya kalau satu je pemanah yang bagus, tak bagus sebenarnya. Kita nak ramai yang bagus. Kita nak ada team effort. Kita nak being a team player. Benda ni penting. Sebab sahabat-sahabat yang kat luar sana yang tengah tengok ni, sahabat-sahabat tak ada kekuatan pun kalau kita berseorangan. Kita kuat bila kita berjemaah. Kita tengok orang semayang. Kalau semayang dalam satu saf, Allah bagi markah ada 27 kali ganda. Kalau semayang seorang-seorang itu pun satu tu pun dicari-cari, dipotong-potong atas semua kesilapan kita. Jadi sahabat-sahabat, mulai hari ni kalau ada pemanah hari ni, orang kena mula bentuk tim korang. Korang kena mula bentuk jemaah korang. Bentuk ketubukan pemanah korang sendiri. Dan jangan membeza-bezakan. Kena mula unite. Terbaik sekali pencerahan daripada abang ya. Sebab ni saya tunjuk sikitlah satu gambar sebelum kita pergi pada topik tu. Ini masa ni di Butan ya. Saya rasa saya adalah pemanah Malaysia pertama yang pergi Butan memanah. Betul. Jadi kat sini saya pergi ke sana ni, saya nampak unity in archery tu. Kenapa ada unity? Sebab apa yang saya dapat daripada diorang ni semua ni, what I can see from the international archers out there is that the sincerity in improving oneself. They are coming there not to show that they are the best. No, they are going there to learn. So bila diorang datang ke negara luar ni atau diorang bertanding ni, diorang bukan nak kata diorang ni yang paling hebat, tidak. Sebab learning never stops. Sebab di hari tu juga ada juga satu pemanah daripada India dan tak pernah berjumpa dengan orang Korea. Secara naturalnya tak akan bertembung. Tapi di dalam pertandingan ni, diorang ni boleh jadi kawan baik. Macam mana tu? Dekat sini boleh menampakkan lagi unity tu macam mana. Padahal benda tu sangat simple. It's a stick and a string that throws another string far away. But it brought these people. Yeah. They're what we call, that's the language of archery. Language of archery is that, dia satu universal language yang semua orang faham. That is the language of archery. Bow, arrow, target. Hitting or not hitting, that's all. So this is very important, and everybody understands this, Yes. And they are having fun. Dengan terus terang saya cakap kan, memang seronok sangat tengok culture orang, tengok cara orang memanah. Tapi terus terang saya cakap, the most beautiful archery is Muslim archery. Kalau
Muslim actually being practiced well. Kalau pemanahan Islam Muslim ni dibuat dengan baik, dia akan jadi panahan yang paling indah di muka bumi sebenarnya. Betul bang, betul. Sebab kita akan nampak khusyuk, kita akan nampak dia nafikan diri dia, kita akan nampak macam mana dia humble, kalau kena pun dia relax kan. Kadang-kadang kita tengok orang lain macam bila kena dia macam lupa diri kan? Tapi kita bila kita kena, kita pulangkan balik pada Allah. Baik. Pulangkan balik kepada Allah. Itu penting. So dari situ apa yang kita boleh terus kepada topik yang ketiga kita, iaitu strength lies in communities. Sebab kita rata-rata di negara kita pun majoritinya adalah Melayu Muslim. Jadi kita pun tak boleh nak elakkan daripada berjemaah juga dari situ. Jadi apakah yang dimaksudkan by strength lies in communities ini? Kat sini saya akan tunjukkan satu dulu ni. Baik, teruskan. Silakan Tuan Akmal. Okay, strength lies in communities ni macam ni sahabat-sahabat. Kami daripada dulu di Ladang Alam Warisan, kami cuba menghidupkan satu jemaah pemanah di Ladang Alam Warisan. Dan kita dapat lihat dekat situ kan, macam mana kita belajar memanah, macam mana kita bentuk persahabatan melalui panahan, dan macam mana kita membentuk disiplin memanah dalam diri setiap orang. Dan bila kita dapat buat benda ni kan, bila kita ada disiplin kita akan ada kejayaan. Jadi contohlah kan, orang Islam sembahyang 5 waktu kan, tapi jarang orang betul-betul bila dengar azan dia nak pergi datang kan. Tapi tidak pemanah. Pemanah ni saya cakap kan, bila mana aku panggil pemanah-pemanah berkumpul di hadapan saya, dia orang kena datang berkumpul. Jadi benda yang sama juga saya akan buat bila mana waktu solat. Dia orang dah dengar azan, saya akan jerit kan, pemanah-pemanah berhimpun di hadapan saya. Dia orang akan datang, dia orang akan berhimpun di hadapan saya. Ready untuk solat. Itu yang Allah buat, Allah suka. Allah suka. Dan kita kalau nak dapat apa yang kita nak, kita kena buat Allah suka. Ni, gambar pemanah-pemanah berkuda di Ladang Alam Warisan. Kita ada lebih kurang 7 ekor kuda dekat ladang ni masa ni. Berapa ekor ni? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Betul lah, 7 ekor kuda. So 7 ekor kuda ni kita orang selalu keluar. Kita orang sambut hari kemerdekaan dengan berkuda di sini nanti. Jadi memang satu benda yang sangat luar biasa, yang mana bila anak-anak orang ni berani dengan berkudanya ni, berani dengan panahannya ni, kuat dengan kuda, kuat dengan panahan, dia mendahirkan satu generasi yang sangat luar biasa, sahabat-sahabat. Anak-anak ni dia punya confident lain macam dia punya cakap dia lain macam. Dia tak ada takut lah. Dia tak takut dengan kuda. Dia tak takut dengan kuda, dia tak takut dengan orang. Jadi dia berani Dia boleh lead kuda yang besar tu, dia boleh tarik. Budak umur 5 tahun 5 tahun tarik kuda Kuda boleh dengar cakap dia. Ini kekuatan jiwa So in this sense, what we are seeing here is that at Ladang Alam Warisan, it was basically the epicenter, so to speak, for a community of archers, a community of horse archers, as well as a community of enthusiasts who are interested in the Malay culture itself. Dari sini apa yang saya nak cuba boleh dikatakan hubungkan adalah dengan adanya komuniti-komuniti yang dicetuskan ini, ianya akan merebak. Macam sekarang ni seperti apa yang Abang dah cakap awal tadi kan, dengan menggunakan online video, online session. Betul. Banyaknya komuniti-komuniti sekarang ni terkekang di dalam individu. Sebab diorang ni mungkin seorang-seorang, tapi apa yang mungkin boleh kita bangkitkan lagi adalah menggunakan lebih banyak lagi teknologi yang sedia ada untuk kekal berhubung. Sebab tidak semestinya kita tak boleh berjumpa, kita tak boleh berhubung di situ sekarang ni. Mungkin Abang boleh bagi sedikit pendapat dari situ. Jadi sekarang ni mungkin kita keterbatasan kita untuk nak bergerak kan. Tapi kita sebenarnya boleh mewujudkan komuniti-komuniti online, pemanah-pemanah online yang mana they can come shoot together doing a live session of doing archery, and then benda ni semua can be recorded and then it can be seen by many people. Dan orang hari ini sebenarnya dengan menggunakan apa saja teknologi yang ada ni, sebenarnya they can really kembangkan lagi panahan ni sebenarnya. Contoh lah kan, never been done before online punya pemanahan, punya battle online kan. So people dulu dekat rumah boleh tengok kan, each of dia orang punya favorite archers, if dia orang punya favorite team, each of dia orang punya favorite people doing archery 3 lawan 3 kan. Boleh ada battle macam tu, dan memang satu idea sangat baik lah sebenarnya.
It's about time that Malaysia should come up with a reality show that can show a team of people, maybe macam main takraw. Main takraw kan ada 3 orang kan, main takraw kan. So mungkin panahan ni pun boleh a team of 3. A team of 3 lawan a team of 3. Jadi apa yang orang kena buat? Pam buat. Panahan dynamic. Dia bukan macam panahan Olimpik bayang tu guys. Dia ada macam larian, dia ada lompat, dia ada kuda, dia ada menyarap, dia ada berbaring, dia ada macam moving target. You'll be amazed to see how much diversity there is in traditional archery. Dia kalau buat reality TV show in that sense, abang kena jadi ni lah, dia punya pengetua lah. Itulah insyaAllah. Memang itu saya punya idaman lah. Saya nak buat macam mana, maybe one day saya akan kumpulkan anak murid saya yang online ni kan. Kita boleh buat macam mana tau. Kita buat macam pertandingan mencari kan, Hang Nadim kan. Jadi ni Hang Nadim ni ada 3 orang ni kan. Jadi dia orang ni bila bertanding tu nanti kita boleh bagi gold medal ke. Satu cap mohor ke kan, yang dia ni pemanah hebat yang memang dilahirkan di Malaysia. Kita tiga buat orang. Kita buat ni abang. Because in Mongolia, they do this. In Mongolia, dia orang ada topi yang dekat atas ni ada emas. Murugan, topi Murugan. Topi sharpshooter. Yes, kalau sharpshooter dia akan dapat benda tu lah. Kalau kita pun boleh buat macam tu juga. Kita boleh bagi dia orang emas lah. Kita buat ni abang. Kita buat anak panah emas, golden arrow. Golden arrow kan. And then macam diorang dapat golden arrow tu boleh letak kat tanjak diorang ke. Kan kita orang boleh tengok kan. Ini pemanah Malaysia yang hebat ni. Macam tu. Diiktiraf lah. Jadi dia boleh jadi satu benda yang memang orang kata apa, satu apa, tengok satu dunia tengok kan. Dan benda ni lahirnya daripada community. Yes, datang daripada community. So contohnya macam community pemanah di Greek lawan dengan community pemanah di Ladang Alam Warisan. Dahsyat. Jadi kita tengok mereka. Jadi kita boleh buat dia secara online lah. Saya rasa itu satu benda yang sangat menarik untuk kita kembangkan tu bang. Sebab sekarang ni kita semua dah ada 3G, 4G, 5G, belum tahu apa cerita lah. Tapi internet tu dah ada. Facility tu dah ada. Dia macam mana kita pakai teknologi tu. Sebab sekarang ni mungkin kalau nak saya berterus terang berdasarkan data semenjak PKP, kegunaan internet lebih kepada benda bukan-bukan bang. Itu memang itu memang data yang kita dah nampak. Contoh yang paling utama adalah benda yang lucah. Walaupun kegunaan internet majoritinya adalah untuk itu, kenapa kita kena ikut itu? Kita boleh menggunakan teknologi yang sama untuk kebaikan. Kita gunakan benda ni untuk improve ourselves, to improve our community, to improve our ummah. And for all the international viewers out there, if you're still watching, what I'm basically suggesting is that there has been a recent report that the majority of internet use during the lockdowns, during the pandemic crisis has been, pornographic websites. So in this sense, it's not the technology's fault, because the technology, as what Mr. Akmal has shared earlier, through just using online channels, he has inspired 500 Malaysians to pick up the bow and arrow and use it as a coping mechanism. So it is how we utilize the technology. In this sense, I would say, don't damage yourself during the lockdowns by, exploiting pornography or binge shopping, because that's another biggest consumption of data is online shopping. Itu penyakit orang Malaysia tu. Gatal je tangan dia, tengok dia beli kan. Macam dalam dunia memanah pun bang, apa yang saya perasan lah, terdapat makin banyak orang jual bow, makin banyak orang beli bow, makin banyak orang beli arrow. Alatan memanah ni macam mendadak-dadak masuk. Adakah ini boleh menimbulkan sesuatu yang boleh dikatakan mendatangkan isu di masa hadapan? Okay, dia macam ni. Dia memang boleh mendatangkan isu di masa hadapan sebab all this being done without no teaching at all. They don't teach people on how to use it. I've seen people stringing their bow upside down. Yes. Dia macam kita nampak banyak kesilapan yang berlaku. Itu kesilapan yang biasa-biasa ni kita tak takut. Kita takut berlakunya kecederaan. Sebab diorang memanah, diorang tak tahu apa safety precaution semua kan.
Jadi saya nak menyeru kepada orang luar sana, kalau anda tahu sikit pun tentang keselamatan dalam memanah, always remind all the archers untuk ingat bahawa dalam memanah ni kita kena pastikan keselamatan tu menjadi keutamaan kita. Jangan memanah ke arah rumah orang. Jangan memanah ke arah jalan raya. Jangan memanah bila mana ada orang di hadapan. Dan bila kita memanah, kena satu saf, baris lurus. Jangan ada yang duduk di belakang pemanah lain untuk memanah. Benda ni semua boleh mengundang kecederaan. Setakat ni di Malaysia, buat pengetahuan Anuar, kita telah berjaya mengekalkan zero. Tak ada yang tercedera dengan panahan ni. Jadi kita tak mahu nanti jadi isu pula kan. Tiba-tiba ada seorang yang kena panah, mata, tak jauh lah. Kita tak mahu benda ni. Sebab benda ni nanti dia akan bagi impact kepada seluruh komuniti panahan di dalam Malaysia. Baik. So for all the viewers watching now, we have a responsibility as archers to ensure that once this sport is being adopted by many new people, is that we play a key role in reminding them on the safety and the priority of ensuring no damages or no, I would say, physical damages to anything that is living. I think we have to play that role. Bagi semua pemanah yang sedang menonton sekarang ini, seperti apa yang Tuan Akmal katakan tadi, kita sebagai pemanah ini perlu ingatkan mereka yang lain tentang utamanya keselamatan itu. Jadi di sini apa yang lebih menarik juga di Ladang Alam Warisan adalah tentang latihan memanah yang dijalankan, dan juga ada juga sejenis farming punya patch of land yang Tuan Akmal tengah develop ni pada waktu ini. Ya, dia macam ni sebenarnya Noah. Saya apa yang saya buat ni saya ambil daripada Hungary sebenarnya. Sebab saya tengok kan, student Kasalayos, diorang memanah, diorang berkuda di tempat yang sama. Dan pada masa yang sama, mereka juga bercucuk tanam. Mereka juga bela binatang ternakan. So, apa yang diorang buat ke sana is not only throwing arrows, not only riding horses, but diorang sebenarnya belajar dengan alam, tanam tanaman sendiri. So in this picture, dalam gambar ni kita nampak pemanah-pemanah menanam tanaman, sayuran. Benda-benda ni penting sangat sebenarnya. So siapa yang akan makan nanti? Pemanah juga yang makan. So bila masa nak makan? Bila diorang datang nak memanah, makan tengah hari, tak ada apa nak makan, ambil from this edible garden, bawa ke kitchen dan masak dan prepare the food. Dahsyat. Ini yang kita nak sebenarnya. Sebab kita nak didik pemanah ni, dia adalah orang yang boleh buat everything. Dia boleh memanah, dia boleh berkuda, dia boleh bercucuk tanam, dia boleh bela haiwan ternakan, dan dia boleh menjadi manusia yang sempurna, insyaAllah. So by having this kind of lifestyle, it is towards the development of the perfect example of how a human should function, where you are close to the soil, where you are physically fit, you understand how nature works, as well as you consume from the ground that you step. It's not coming from a supermarket 2,000 kilometers away, where you don't know whether this is a real carrot or is this something else. You don't know that. But in this sense, what you have effectively established is a sustainable community of archers. Yes. And I'm sure that shoots together, stays together. And I'm sure that eats together, stays together. And I'm sure that plants together, they stay together. Sebab benda ni penting guys. Sebab Anuar, as what is happening right now, kita ni tengah menghadapi pandemic. We are facing a pandemic. And now they are declaring it an endemic right now in Malaysia. You know, just recently they announced it as an endemic. But the thing is, sahabat-sahabat, ini penting saya nak ambil peluang ni untuk nak beritahu kawan-kawan. Kita sebenarnya selepas pandemik ni, apa yang akan kita hadapi adalah foodemic. Kita akan menghadapi kekurangan bekalan makanan sebenarnya. I don't know what's going to happen next, but somehow we can see the difference in the climate of the world, and we can see that what's happening right now is actually there will be a shortages in food. Yes. So I would really love to urge all Malaysians who are seeing this, orang yang tengah melihat benda ni, orang yang tengah menonton benda ni, for me, you should really prepare yourself. You kena persiapkan diri you dengan panahan you, dengan berkuda you, and pada masa yang sama, you kena persiapkan juga makanan kalian.
air kalian, tempat tinggal kalian, for things that is going to happen next. Jadi berkenaan dengan ni, apa yang menarik bagi saya ni, mungkin abang boleh kongsikan sedikit ya. Macam kebanyakan kita pemanah macam saya di Kuala Lumpur, kebanyakan pemanah duduk di flat atau di apartmen atau di tempat yang kurang ruang. Apa yang abang boleh nasihatkan bagi orang pemanah macam saya ni juga untuk mula mempelajari paling asas bercucuk tanam? Apa mungkin yang abang boleh bagi advice sedikit? Okay, because I love you, Anuar, I'm going to give you one advice. Okay, first thing is that because disebabkan oleh korang tak ada tempat, is because you don't have the ample time to do all this. You should really find yourself a place as a community. You kena jadi satu community tau. Dekat situ sebenarnya kekuatan kita mungkin tak ada, tapi pemanah yang lain ada. Faham tak? Jadi mungkin dia ada kawasan yang besar, mungkin dia duduk dekat KL juga, tapi ayah dia ada tanah yang luas. Jadi benda ni sebenarnya that's where yang kita dalam kita punya topik ni, community tu, kita kena came as a community. Kita tak boleh bersifat individu. Sebab apa? Kita tak boleh nak tempuh waktu sukan berseorangan. Terutamanya bila kita duduk dekat bandar. Kita perlukan community, kita perlukan jemaah yang boleh membantu kita. Jadi dalam jemaah kita ni datang daripada all walk of life. Taklah semua duduk kondominium. Dan tidaklah semua duduk dekat dalam kawasan perumahan yang sempit. Tak semua orang duduk dalam kawasan sepinggan kan. Ada yang duduk dekat kawasan tanah sendiri, yang ada tanah lebar tapi tak tahu apa nak buat. Jadi kat sini sebenarnya key role dalam komuniti tu datang untuk memberikan yang terbaik bagi semua orang dalam komuniti tu. Jadi dia bukan tentang satu orang, aku ada tanah, aku kena usahakan tanah aku. Tak. You pun tak larat nak usahakan tanah tu. You perlukan komuniti untuk nak laksanakan, nak uruskan tanah tu. So sebenarnya sahabat-sahabat, sebenarnya Anuar, kita ada cukup tanah dekat KL tu sebenarnya untuk kita tanam semua kepulauan-kepulauan kita sebenarnya. Cuma kita tidak memanfaatkan setiap every patch of land. Ada tanah je kita tak tanam kat situ sebenarnya. Sebenarnya dekat KL ni paling senang nak hidup. Kambing tak ada, lembu tak ada, apa benda tak ada. Nak tanam benda ni semua senang kat KL sebenarnya. Tetapi kita tanam banyak landscape kita tanam dengan benda yang tak berfaedah. Contohlah bunga yang tak mendatangkan apa-apa faedah pun. Yang sedap mata memandang tapi tidak ada faedah. Even kalau kita tanam benda-benda sayur-sayuran dekat tempat mana pun kan akan ada hasil. Betul. Gelandangan yang tak ada cukup duit nak makan pun boleh makan je lah tomato kat tepi jalan. Ya, daripada apa nama ni kita panggil tender pergi untuk pokok hiasan, baik kat traffic light tu letak sawi. Saya tak faham benda ni. Saya cakap, why do we grow food? Why you nak tender satu tumbuhan yang sedap mata memandang tapi ujungnya dibuang ni balik. Kan pada saya it's a waste of money lah. Baik. You know, even pokok, even vegetables can be, dia boleh jadi landscape yang sangat menarik sebenarnya. Dan dia adalah edible landscape. Ni benda ni kena ubah dalam mindset orang hari ni. And instead of just planting flowers that is just good for your eyes and to see, yang you rasa macam seronok you nak tengok. Why not we shift it to something yang boleh produce food for everyone? Benda macam tu. Betul. So, ini penting. Betul. Saya rasa kat situ mungkin apa yang saya boleh buat lah kalau saya sebagai pemanah yang duduk di rumah pangsa kan, diam-diam tabur benih lah. Nampak ada tanah aja, tabur je. Dapat jumpa dekat mana kan, dapat jumpa kat mana, kumpul batu sekeliling tu, cakar-cakar sikit tanam kat situ. Siapa nak rosakkan nak, saya rasa kalau benda tu dah start tumbuh, people in the right mind, they will never trample on it pun. Yelah, betul lah. Sebab kalau campaign dia apa? Campaign dia grow our own food in the urban area. Dia macam zaman dulu dia ada satu trend yang saya rasa agak kelakar lah, iaitu flash mob kan. Ni kita buat flash plant lah. Gerak satu tempat, ramai-ramai tabur benih pula. Betul. Itu penting sebenarnya bang. Itu sangat penting sebenarnya. Macam kena tanam benda-benda macam tanam lada ke, tanam apa pun kan. Letak je tanaman-tanaman yang
boleh memberikan hasil kepada orang. Benda ni penting sangat. Sebab sebenarnya banyak tanah, tapi saya tengok semua tumbuh rumput, lalang. Ini lah sebenarnya. Ya, sebab Noah, bila kita jadi pemanah ni Noah, kita pergi Korea, contoh Korea. Kita pergi Korea, memanah kat Korea Noah. Tak ada satu patch of land yang kosong tanpa ada tanaman pun. Kecil je pun tanam padi. Kecil tanam padi. Antara rumah ke rumah, tengah tanam padi. Dahsyat. Saya cakap macam, dahsyat kau orang. Macam tanam padi. Kita datang dan tengok, apa ni kan? Dia manfaat Kecil cukup-cukup sangat ruang ni kan. Tapi still boleh tanam padi. Dahsyat diorang. Tapi tu yang sayangnya, sepatutnya kita ni pun daripada boleh dikatakan culture kita juga memang ada konsep edible garden ni. Macam kat rumah-rumah kampung pun memang ada pokok cili, ada pokok buah. Tapi sekarang ni saya rasa kalau terutama sekali bagi mereka yang duduk di bandar, kemungkinan benda ni sudah cair sedikit. Sebab last tanam kaktus, last tanam benda-benda yang tak boleh buat apa. Betul, diorang tak fikir panjang. Diorang masih rasa boleh pergi dekat Tesco, boleh pergi kat Giant, benda tu semua ada kat Tesco, Giant semua. Tapi insyaAllah one day, tak lama dah Noah, kita akan dapat tengok food shortages. Sebab ada juga beberapa kajian dan juga report yang mengatakan food security untuk serantau inilah dan juga di negara-negara besar akan mengalami shortages. Ini bukanlah satu boleh dikatakan satu berita kabar angin je. Ini adalah fakta saintifik juga yang mengatakan there will be food shortages globally. Bukan sahaja di Malaysia, malah di satu dunia. Di California diorang tengah panik sekarang. Dah lah tengah panas, barang banyak pula boleh dikatakan tempat yang terbakar. Jadi kita kat Malaysia ni yang tak ada masalah gempa bumi, tak ada masalah dikatakan kebakaran macam gitu pun, kenapa kita tak manfaatkan? Sedihnya rasa bang. Sebenarnya cara kita berfikir, it goes back to kita punya cara berfikir. Dan sebenarnya memanah ni, dia mempersiapkan kita untuk melihat benda-benda yang di hadapan ni sebenarnya. Dan insyaAllah saya yakin dan percaya kalau semua viewers yang tengok kat dalam ni, they took an opportunity for this. Lapangan sasar diorang tu, diorang akan boleh ubah jadi apa? Jadi kebun sayur. Dahsyat. Lapangan sasar selalu letak kita tengok rumput kosong, tak ada apa kan. Ya. Tak payah fikir tanah tu tanah siapa pun. Tak payah fikir tanah siapa. Kalau lambuk kau tanam je. Kau tanam je, tak ada risau lah. Nampak je kan. Nampak tanah kosong kan. Nak tanam apa? Tanam bunga matahari? Tanam. Nak tanam apa? Nak tanam bayam? Tanam. Nak tanam apa? Tomato? Tanam. Yang bahaya dia bang, jangan buat kat Pahang lah. Jangan tanam durian bang. Itu lain jadi dia bang. Itu jangan. Dia kata itu Mr. Akmal yang suggest. Saya buat ni Mr. Akmal suggest. Mampu Jangan. Tanam durian ni dah lain cerita dia. Okey, kita jangan cerita pasal durian lah kat situ. Jadi memandangkan di sini saya rasa apa yang kita boleh take away daripada strength in community ni, kalau kita seorang-seorang tanam pun tak jalan juga. Dia kena community kita ni mainkan peranan. Sebab mungkin dengan adanya ekosistem ini, lapang sasar macam abang cakap tadi tu kan, mungkin boleh dibagikan dengan ni, lane 1 bayam, lane 2 kobis, lane 3 tomato. Kau shoot lane mana hari ni? Aku shoot lane tomato. Kalau nampak yang masak tu petik lah. Kan yes, betul. Ini penting sangat-sangat. Sebab kita takkan memanah 24 jam pun. But the rest of the time pun kita nak buat, kita boleh tengok kita punya edible garden ni. Ini penting sangat. Memang sangat best. Sebab in France, brother, France, diorang memanah dalam garden. Diorang memanah dalam edible garden. Nice. So diorang ada pathways, ada tempat diorang nak memanah tu, ada pathways. Kiri kanan ni ada sayur. Dahsyat. Menarik. Tapi itulah jadi dia tak jadi satu macam community yang kosong. Yang datang kan, kau buat apa? Manah kan. Kau pergi mana? Aku pergi memanah. Sambil apa? Sambil berkebun. Ni dia datang ni pada kebun kau dalam kebun aku ada target bat. Dan dalam target bat aku ada sayur. Macam tu. Iya ke? Benda ni orang tak pernah terfikir. Itu sebab kita di Ladang Alam Warisan ni kan, kita orang ajar dia orang ni macam bukan saja ada tempat yang macam ni, boleh tengok ni. Kita buat bulat-bulat macam target bat kan. Kita duduk sama-sama macam ni dengan kudanya, dengan khidmatnya, dengan tanamannya, dengan itik dia.
dengan ayamnya. Benda ni sebenarnya membentuk satu insan yang sempurna. Macam dalam gambar ni apa tengah berlaku bang? Dalam gambar ni saya tengah bagi talk. Setiap kali pemanah, lepas selesai memanah, saya akan ada sesi untuk memberitahu apa yang dipelajari. Apa yang boleh dikaitkan dengan kehidupan. Contohlah kan, memanah ni ada 5 step saya kata. Yang pertama, ikhlas niat. Niat kita ni. Betul kan? Yang kedua ni kita nak belajar untuk doa. Prayers, our prayers. Macam mana nak berdoa dengan cara yang betul. Yang ketiganya ni usaha kita. Tarikan ni usaha kita. Dan yang keempat ni release. Kita tawakal. Lepas tu kena tak kena kita redha. So apa kaitannya dengan kehidupan kita? Apa kaitannya dengan bisnes kita? Dalam bisnes kita kena belajar betulkan niat bisnes kita ni. Kita berniaga sebab apa? Nak bayar hutang? Tak. Kita berniaga supaya dapat redha-Nya Allah SWT. Kita berniaga supaya kita dapat tolong orang susah. Kita berniaga supaya kita boleh contribute kepada agama. Kita berniaga ni kerana kita nak cari redha Allah. Kerana kita nak ikut sunnah Nabi. Jadi kita berniaga, kita betulkan niat itu dulu. Yang kedua kita doa. Belajar doa. Ask, believe, receive. Kita kena belajar minta dengan Allah. Macam mana nak minta dengan Allah. Dan yang keduanya, kita kena believe. Kita kena yakin. Kita kena yakin yang apa yang kita minta tu Allah akan bagi. Receive, kita kena belajar rasa thank you Allah. Walaupun benda tu tak jadi lagi, kita kena ucap thank you Allah. Sebab apa? We have seen it happen already. Yes. And then bila kita usaha, bila kita buat business, full draw. Kalau dalam mana full draw, dalam business, you give everything. You bagi semua yang you boleh buat. You jangan tinggalkan sikit pun. You bagi everything you buat dalam business tu. Supaya tiada sesal dalam diri you. You boleh buat benda yang terbaik dalam segala. Ini yang paling penting sekali. And then, bila you lepaskan, and then bila you dah usaha, you belajar untuk serah benda tu pada Allah. You bukannya ada lagi kita dah kat situ, serah pada Allah. Allah dia akan menentukan orang datang ke tak, orang beli ke tak, orang suka ke tak dengan kita. Jadi benda ni penting. Kita nak belajar menyerahkan segalanya tu kepada Allah. So that kita tak jadi tension. Kita tak ada, orang sekarang ni ada satu perkataan yang sangat famous sekarang ni, Noah. Okay. Depressed. Orang depressed. Orang rasa depressed. Depression. Why people feel that they are depressed? Kenapa orang rasa depressed? Diorang rasa depressed sebab diorang rasa aku dah buat benda ni macam ni, aku patut dapat macam ni. Unmet expectations. Aku deserve this. When I do this, I deserve this. When things doesn't go to their expectation, when things doesn't go as their plan, as what they have planned, then they become depressed about it. But the thing is, dalam Asri, bila kita dah buat full draw ni, bila kita learn to release the arrow, we are leaving it to Allah. Kena, tak kena tak apa. Buat lagi, buat lagi. So konsep menyerahkan, the total submission to Allah ni, tak ada dalam jiwa orang hari ni. Itu sebab dia orang depressed. That's why they are depressed. Dia orang rasa, I've done this, I should get this, I should have this. Truth is, it's not like that. I see. So in this sense, what another perspective that we can perhaps look into it is that they fail to realize that it is not them who decide. Yes. So the decision lies solely from the creator. But one of the other definition of stress is the inability to perform as an expected outcome. Meaning dia tahu dia tak boleh buat benda tu. Dia stres. Sebab dia dah tahu dia tak boleh buat. Masalahnya di sini tuan-tuan dan puan-puan, kalau berdasarkan perbincangan malam ini, yang tak boleh buat tu, anda hadkan kepada diri anda. Anda tidak berserah seperti apa yang Tuan Akmal cuba ingatkan kepada kita malam ni. So the key giveaway, ladies and gentlemen, for tonight is that you may have unmet expectations, but you fail to realize it is not you who decide. I think that is the biggest giveaway. And through the communities that is united through archery, you're able to do a check and balance with each other. Sebab kalau kita memanah seorang, kita murung seorang, nanti lain jadinya. Tapi kalau kita berkumpulan, macam Abang Akmal cakap tadi, kalau 3 orang pun cukup. Jadi kat situ pun satunya dia boleh mengelakkan konsep riak. Sebab ada 2 kawan kiri kanan cakap, kau jangan bukan-bukan, kita start sama-sama. Tapi kalau seorang tu hebat, takkan dia nak 2 orang ni jatuh juga. Sebab jiwa seorang pemanah tu adalah to constantly be better.
and stronger Yes. and more accurate and faster. Jadi rasanya kat sini apa yang kita boleh gambarkan kat sini seperti apa yang Abang Akmal dah buat dengan Ladang Alam Warisan, dengan memanah, dengan latihan berkuda. Adakah kita bersedia? Dan kini kita akan pergi kepada segmen yang paling menarik malam ini adalah Strength Comes from Preparedness. Jadi abang mungkin boleh bagi mukadimah sikit, adakah kita sudah bersedia? Ya, sahabat-sahabat, kita sebenarnya akan menghadapi satu zaman sukar. Satu zaman sukar yang mana sebenarnya kita ingatkan benda ni akan jadi okey, dia akan jadi okey balik. Dia akan kembali normal. Tapi sebenarnya tuan-tuan, apa yang saya nak beritahukan tuan-tuan adalah dia akan jadi lebih dahsyat lagi daripada sebelum ni. Ingat bila kita ada 5,000 cases, kita dah tutup sekolah. Kita dah tutup banyak sektor-sektor ekonomi. Tetapi hari ini, cases yang berlaku ni tinggi. Dekat 20,000, 25,000 cases harian. Jadi apa yang korang akan expect akan berlaku? What would happen after this? And lagi satu baginda Rasulullah SAW ada banyak bagi hadis-hadis tentang akhir zaman. Dan Allah SWT ingatkan kita juga. Memanah ni mempersiapkan diri kalian untuk menghadapi musuh-musuh Allah. Musuh-musuh yang kalian tak ketahui. Musuh-musuh benda ni semua So adakah kita sudah bersedia untuk menghadapi semua kemungkinan ni? So kita kena tanya diri kita balik. Are we ready to face the inevitable? Contoh lah satu contoh lah saya bagi bila mana berlakunya pandemik, orang tak boleh nak keluar. Itu satu. Yang keduanya, terlepas pandemik selalunya akan berlaku chaos. Why chaos? Sebab orang akan putus bekalan makanan, orang tak mampu nak beli makanan, orang akan ada riot, akan ada looting, akan ada benda-benda semua. Are we prepared for that too? Because this is happening not only dalam Malaysia, Alhamdulillah tak berlaku lagi Noah. Tapi if you open up your eyes, what's happening in South Africa, what's happening in all these places, they are having riot. Diorang ada chaos kat situ. Diorang ada teruklah, very bad lah. Dia memang state of emergency lah. Yes, state of emergency. Mall kena pecah. People looting everything Jadi benda bila jadi berlaku macam ni, korang ingat benda ni boleh kembali normal dalam masa sehari? Tak ada. It will take months. Bila take months, korang dah ready belum nak mempersiapkan diri korang? Mempersiapkan makan korang, air korang. Jadi benda ni penting. Sebab apa? Sebab baginda Rasulullah SAW reminded us a lot of time. Buat persediaan. Tak berlaku pun buat persediaan. Tak rugi orang bersedia. Sebab apa? Kalau kita bersedia pun makanan tu tak dimakan, hujungnya kita akan makan juga makanan tu. Iyalah. Tapi kalau kita tak bersedia 3 bulan ke hadapan, 6 bulan ke hadapan, let's say kita tak bersedia langsung, kita ada benda yang cukup-cukup untuk sampai minggu depan je. Tapi tiba-tiba total lockdown, tiba-tiba chaos, tiba-tiba bencana alam, tiba-tiba berlakunya kemelesetan ekonomi. Contohnya berlakunya ketidakstabilan ekonomi yang membuatkan ketidakstabilan politik contohnya. Yang membuatkan benda ni ada efek. Adakah kita sudah bersedia? Jadi sebenarnya Allah perintah kita untuk mempersiapkan segala kekuatan yang kita ada. Dia bukan hanya pada panahan. Memang Nabi kata panahan. Tapi pada masa yang sama, kewangan itu pun kekuatan. Perubatan itu pun kekuatan. Makanan itu dah memang kekuatan dah. Air pun kekuatan. Tempat tinggal kita pun kekuatan juga. Sebab itulah dia kekuatan untuk membentengi kita daripada serangan cuaca, serangan musuh dan sebagainya. Betul bang. Jadi adakah kita sudah bersedia? Jawapan itu ada pada diri kita orang sendiri. Tengok dalam peti ais. Tengok dekat dalam tempat simpanan makanan kita. Cukup tak kita nak bertahan selama sebulan ataupun 3 bulan ke 6 bulan ke? Dia apa yang menariknya bang, maybe we can share with our international audience. Here we are talking about food security in Malaysia in case of an SHTF situation. But here in Malaysia, just during the start of the pandemic, just one food group, which is the bread, roti je bang,
Masa roti dah tak ada dekat supermarket, dah tak ada dekat Speedmart, tak ke gila orang pergi? Baru roti. Belum tak ada makanan langsung. Ada dua. Kau kena ingat, dia roti dengan telur. Telur, betul. Roti dengan telur. Masa pandemik, masa orang susah, telur pun dia punya demand tinggi gila. Dekat Putrajaya letak telur hilang. Dahsyat. Kuat orang makan telur. Kuat dia orang makan telur sebab orang tak mampu cari makanan lain. Paling mudah telur. Betul. Paling murah punya makanan yang bagus boleh makan dengan nasi dengan kicap. People are struggling. Yes. We are talking about kita sekarang kita rasa macam okey sangat kan. Tapi sebenarnya azab, orang struggle kan. Duit tak ada kan. Kerja kena buang kan. Nak balik kampung tak boleh. Benda ni orang tak komplain ni. Kalau orang start komplain ni habis. Tapi saya rasa bang, kalau macam yang 500 student abang yang daripada kelas online tu, kalau semuanya dah ada satu community diorang sendiri dan mereka katakanlah satu orang tu ada 3 orang minimum, itu dah ada 1,500 orang yang sudah tahu cara-cara untuk memastikan that complaint is no longer relevant sebab mereka dah sustainable. Exactly. But they are just a small community. They will be rated for what they have already. Sebab itu pun kena fikir juga macam dia orang duduk bercucuk tanam semua kan. So orang-orang yang tak prepare ni dia kata, Pemanah tu semua tu ada kebun sayur dia orang, kita lembat. Kan? Jadi kena defend lah. Kena ada defend sikit. Kena ada bow and arrow sentiasa lah bang. Looting kebun orang biasa lah. Tengok kan, sayur orang kan macam smart dia punya watermelon, rockmelon macam sedap nampak kan, ada bayam pula. Malam ni kita rate dia orang punya kadang. Okay, so in this sense, I'm going to the final part of the discussion for tonight. So the question for our international audience, on the screen here it says, adakah anda bersedia? Are you ready or are you prepared? So Mr. Akmal here have authored a book. Saudara Akmal telah menulis sebuah buku. Buku yang dipanggil Rahsia Keluarga Selamat di Akhir Zaman. Mungkin Abang Akmal boleh bagi sedikit snapshot sikit tentang buku ini. Dan lebih-lebih lagi kepada kita punya audience-audience yang tengah menonton sekarang ni. Ada lebih kurang 131 sekarang. Oh, Masya Allah. Hai, Assalamualaikum semua. Saya tulis buku ni untuk anda semua sebenarnya. Sebab dalam 131 ni saya harap anda dah memiliki buku ni. Kalau masih belum, saya syorkan anda untuk memiliki buku ni. Apa buku ni sebenarnya? Buku ni adalah kompilasi pengalaman selama 10 tahun mempersiapkan diri dan keluarga di Ladang Alam Warisan yang kemudiannya dikongsikan bersama 19,000 orang yang memang nak belajar macam mana nak mempersiapkan keluarga mereka di akhir zaman. Jadi disebabkan oleh saya wujudkan grup Telegram tu dan saya dah menjawab soalan sama berulang-ulang, saya kata I need to record everything so that I tak perlu nak menjawab benda ni berulang kali. So pada awalnya I nak buat benda ni sebagai buku e-book saja, tapi kawan saya kata no, this is a good book. You should translate it into a real book, baru dia boleh jadi bagi impact dalam keluarga orang, dalam hidup orang. So saya ambil advice tu, alhamdulillah buku ni dah terjual 10,000 kopi. Dahsyat. 10,000 kopi. Dan saya rasa benda tu tanpa iklan Facebook, tanpa ada iklan berbayar, benda tu hanya dengan cakap word of mouth. Orang cakap, apa yang kau dapat dengan buku ni? Oh, dengan buku ni kau dapat belajar memanah. Selama berapa hari? Selama 90 hari. Dahsyat. Selama 3 bulan. Setiap minggu ada kelas memanah. Macam tu. Ada kelas memanah online. Dapat pula support group. Dapat pula jadi ahli VIP Ladang Alam Warisan. Dahsyat. Dapat pula belajar berkuda. Jadi ini adalah antara kelebihan-kelebihan yang mana dengan pembelian buku ini anda dapat mengenali apakah aspek-aspek persediaan yang perlu diberikan penekanan. Dahsyat. This is very important. So buku ni is everything combined into one. Dia ada persediaan mental, dia ada persediaan fizikal, dia ada macam persediaan makanan, dia ada persediaan minuman, dia ada persediaan untuk perubatan,
dia ada persediaan untuk rumah, untuk rumah, dia ada persediaan untuk pertahanan juga. Dan pertahanan ni of course dia memanah lah. Jadi benda ni memang satu buku yang lengkap lah. So it's a comprehensive, I would say, passport to survival. Yeah. Kalau boleh macam mana vaksin tu diperlukan, dan buku ni perlu untuk setiap rumah kak. Dahsyat. Jadi kat sini sudah ada 10,000 buku ni sudah pun terjual. Di manakah kalau macam viewer-viewer saya yang belum lagi membeli buku ni, sebab kebanyakan yang malam ni saya tengok banyak viewer-viewer abang. Tapi kalau saya tengok dekat belah Facebook ada viewer-viewer saya punya site yang daripada Malaysia pun ada. Kat mana diorang boleh beli ni? Okay, buku ni boleh beli dekat Eureka Archery juga. Nanti kita akan jadikan Eureka Archery sebagai salah seorang daripada kita punya affiliates. Alhamdulillah. So that every time you purchase this book, korang kena tahu sebenarnya korang menyumbang kepada, pertama sekali untuk membantu mereka di luar sana. Yang keduanya untuk membantu kami di Ladang Alam Warisan membina stable yang baru untuk penempatan kuda-kuda kita. Jadi ini adalah infak kita sebenarnya. Infak kita yang kita keluarkan untuk selamat di akhir zaman. Dengan pembelian buku ni sebenarnya ia dikira sebagai satu infak. Infak untuk membina ladang, untuk nak beli makanan kuda, untuk nak buat wiring kat ladang ni. Baik. Untuk buat wiring stable kuda lah, insyaAllah. Baik, insyaAllah. Terima kasih banyak-banyak Abang Akmal untuk affiliate linking tu. Jadi insyaAllah selepas ni Eureka Archery juga akan menjual buku ni bagi mereka yang mungkin belum ada lagi. Tapi kebanyakan malam ni yang menonton sudah ada. Ada plan untuk translate ke buku ni bang? Ataupun tukar kepada Arabic ke? Yes, I do hope so that I can translate this book into an English version so that it can be sold in the international level. Dan insyaAllah for the international level, I have to upgrade it. But somehow it is really an awesome book that has helped a lot of people. Diorang cakap macam mana testimoni diorang. Dia kata selama ni aku tak pernah tahu pasal prepping ni. Tapi bila aku baca buku ni, satu malam aku dah tahu dah apa aku kena buat. Dan diorang cakap apa lagi testimoni yang baik Anuar. Dia kata apa? Now I have so many ideas in my head on what I want to do with my land. Nice. Itu satu. Yang keduanya, sekarang aku rasa menyesal sebab aku jual tanah aku dulu. Aku ada 100 hektar. Tanah aku sekarang ni aku tinggal 20 hektar. So thanks to your book, I will never sell this land. I akan usahakan tanah I. Alhamdulillah. Just imagine that people yang ada education, people yang memang ada pangkat, bila diorang baca buku ni, diorang cakap baru diorang nampak apa benda yang tengah berlaku sekarang ni dan apa yang dia kena buat. Alhamdulillah. They can see it, what's happening in reality today is that they need to start preparing themselves. Yes. So ladies and gentlemen, we have come towards the end of the discussion for tonight. Jadi bagi mereka yang masih setia menonton, terima kasih banyak-banyak. Waktu sekarang adalah 10.23 malam. Abang Akmal, saya buka kepada Q&A untuk 5 minit boleh bang? Sebelum kita akhiri malam ni. Boleh. Lama pun tak apa. Okay, so jadi kat sini kalau ada soalan-soalan kita layan soalan ni semua kan. Boleh. So sementara kita tunggu soalan, kita menjawab salam dulu bang. Boleh. Okay, baik. Kat sini kita ada tadi saya stop daripada Imam Memanah Abemi. Coach memang kacau asal ya. I is jealous. Daripada Syed 3226, mantap coachku, macam Farid Ismail speaking English. Wow. Daripada Nur Arif Amza, bismillah, Allahu hak. Daripada Liziana, Assalamualaikum. Daripada Cha Funny Guy Syarul, bertindak mengikut arahan. Tapi tuan punya user ni memang terbaik. Cha Funny Guy Syarul, unik. Okay, Nur Insyirah berkata, memanah berkuda membina karakter anak-anak. Mungkin abang boleh bagi sedikit kat sini. Ya benar. Sebenarnya anak-anak kita, untuk diorang ada satu karakter, winning karakter, powerful karakter, charismatic karakter. Dia berkuda ni memang sangat awesome sebenarnya tuan-tuan. Jadi kan kalau anak kita ni penuh dengan ketakutan, bagi kuda insyaAllah berani. Anak kita tak ada confidence, bagi kuda insyaAllah confident. Dia macam tak ada kepimpinan, bagi kuda insyaAllah boleh memimpin. Dia ada ragu-ragu, bagi kuda dia takkan ragu-ragu. Dia makin lama dengan kuda, you boleh tengok cara dia bawa diri, cara dia buka dada dia.
Cara dia pandang orang, cara dia punya body language dia lain. Cara dia bercakap dengan orang pun lain. Macam tu. Bukan pride tau, bukan bangga tau, bukan ujuk tau, keriak, tapi satu yang dipanggil sebagai karisma. So jadi daripada ni tadi ini tadi tu Nur Insyirah yang berkata tersebut. Jadi terima kasih Abang Akmal memberi sedikit insight yang lebih mendalam, sebab kat sini kita boleh nampak ia bukan sahaja membina jati diri, tapi yang paling utama is the charisma to move forward. Sebab kalau dalam krisis, kalau kita toya melembikkan diri without a charisma, you have no way to move, or you have no way to live. No way. Betul. Okay, dari sini Taker Schumacher, saya tak ada rezeki lagi nak memanah berkuda. InsyaAllah tuan, cuba usahakan. Okay, daripada Budak Digital, if you lazy enough to do push-up, you can take the bow and shoot the arrow. It's same like you do push-up, make sure you take your suitable poundage. Jadi mungkin kat sini Abang Akmal boleh cerita sikit, adakah sama push-up dengan memanah ni? Betul. It is actually the same thing. And pulling your bows and releasing your arrows, and then pulling your arrows from the quiver is actually the same mechanism that is when you're doing push-up. Because push-up develops the muscle for your archery. And when you do archery, you just develop the same muscle that when you are doing push-up. It's just that bila kita buat archery ni, kita lagi seronok lagi. Buat push-up ni tak apa seronok sebab tak ada hasil. Dia tak nampak hasil yang sudden tau. Tapi bila buat archery, kita tarik, kita lepas pun kita nampak on the dot. Kalau push-up kan dia makan mungkin 2-3 minggu baru nampak badan ketak-ketak, baru nampak dia kuat sikit kan. Tapi archery ni, kita tarik, kita lepas, dapat dah result. Barang minta barang jadi, cepat dia dapat. Sebab it is more like, in this sense, archery gives you instant gratification in some extent. Exactly. And remember the hormones that are being yang dirembeskan ni sewaktu memanah ni, dia ada banyak hormon tau. And one of the hormone is that hormon kebahagiaan, endorphin, hormon happiness, apa dia? Endorphin. Yes, endorphin. So orang yang memanah ni dia akan jadi bahagia. Dia akan rasa gembira. Itu sebab Nabi kata bila kita berduka, ambillah panahan, memanahlah. Sebab apa? Every time a sprinter, when he runs, when he wins, ataupun bila dia sentuh garisan penamat tu, rembesan endorfin keluar. Bila seorang pendaki gunung, naik gunung sampai puncak gunung, berjaya menawan puncak gunung, endorphins akan dirembeskan supaya dia rasa macam berjaya. Kan? Tetapi bayangkan pula dalam memanah, every time the arrow hit the target, boom, endorphin. So it is especially useful. It's especially useful during the pandemic. You're so stressed, you just shoot some arrows, instant endorphin shot. Yes, untuk buatkan you rasa bahagia, untuk buat you rasa gratitude, untuk buat you rasa bersyukur dengan apa yang you ada, insyaAllah. Baik. Daripada Taker Schumacher, zaman kanak-kanak dulu ada sejarah fobia dengan kuda. Sekarang sampai dah berjanggut, tapi keinginan tu ada. Jadi bagi mereka yang fobia kuda ni abang, macam mana nak handle ni? Susah nak jawab dia bang. Dia senang. Okay. Benda ni senang. Boleh datang Ladang Alam Warisan, jangan terus ke kuda. Kita belajar dulu kemas kandang kuda. Kita belajar dulu bagi kuda makan. Kita belajar dulu bagi air minum kuda. Kita tak terus engage dengan kuda, tapi kita build that relationship dulu. So bila kita dah mula biasa, dah mula terbiasa tengok perangai kuda, dah tahu apa yang boleh, apa yang tak boleh, dan secara tak langsung kita dah jadi bertambah yakin dan berani untuk mengendalikan kuda. Jadi dia ada cara dia. Dia kena step by step. InsyaAllah dia akan jadi. Baik, tu daripada Taker Schumacher. Jadi abang bolehlah, bila dah PKP dah clear sikit, bolehlah jumpa Abang Akmal di Ladang. Seperti yang Abang Akmal nasihatkan tadilah. Datang Ladang, kita belajar jaga kuda sikit-sikit. Daripada Imam Memanah Abimi, safety first. Betul tuan, kami setuju. Syed 3226, Medal of Arrow, berkenaan dengan reality TV show tadi. Yes. Daripada Imam tadi juga, coach nak sign, nanti minta dekat Abang Akmal. Saya tak ada nilai sign saya.
Okay, Nordiana, sustainable community of archers. Ni mungkin Yes. something yang interesting. Abang boleh bagi sedikit lagi pencerahan. Sustainable community of archers is awesome idea whereby dengan pertanian yang diorang buat, dia punya produce tu diorang boleh jual. Bila diorang jual produce diorang, it can be used to buy target buds. Target buds after sometimes diorang akan hancur. Jadi mana nak datang duit ni? Archers yang datang ke satu tempat untuk memanah, bila mana ada produce diorang sendiri, itu dari si kangkung je lah kan. Kangkung je, orang beli sikat kangkung tu RM10 ataupun RM5 lah kan. Just buying for the sake of macam aku nak kangkung ni dan aku nak contribute kepada benda ni. InsyaAllah tuan-tuan, in no time you will have hundreds of target bud. Sebab apa? Sebab penjanaan ekonomi daripada apa yang ditanam di tempat memanah. Yang dikerjakan bersama. Luar biasa, Syekh. So jadinya kat sini kan dia punya sustainability ni, kalau dikatakan sekarang orang tak ada kerja, orang dah diberhentikan kerja kan. So kalau katakanlah yang 10,000 orang yang beli buku abang ni, dan 10,000 orang ni dah mula bercucuk tanam dan dah ada community memanah sendiri, saya rasa kita tak ada masalah ekonomi. Sebab everyone is sustainable. Yes. They can sustain themselves through their vegetables, through their fruits and everything. And benda ni seriously pada saya mengidamkan saya mengidamkan waktunya yang mana kita akan be dependent on our own food resources. Amin. Ni I punya ultimate aim lah. Walaupun namanya pemanah, ialah pemanah. Tapi kenapa kau nak bercucuk tanam pula? Dan saya kata apa? Why not? Kenapa tidak seorang pemanah bercucuk tanam? Tak ada isu pun. Tapi menarik juga tu bang, sebab kalau katakan nak bercucuk tanam kan, sebab kalau diorang ni semua dah pemanah, pastinya diorang mesti ada minat nak buat bow, nak buat arrow, nak buat quiver. Jadi kat situ pun dah membuat satu cottage industry yang lebih lengkap lagi. Ada juga tenaga mengajar dan mungkin mereka boleh menggunakan digital technology ni untuk buat pula diorang punya online classes, online communities, dan semuanya bermula daripada satu idea yang telah dibukukan dalam buku abang ni. Ya, benar. Jadi thank you Noah, betul. Memang satu community yang perlu dibentuk, bukan saja diorang ni boleh bercucuk tanam. Macam Noah cakap tadi, diorang boleh jual baju, diorang boleh jual tamring, diorang boleh jual busur, diorang boleh jual anak panah, diorang boleh jual target bite, diorang boleh jual baja, diorang boleh jual everything. Dia akan jadi satu community yang self-sustaining dekat situ. Right? Pemanah ni bukan tak ada yang tak tahu nak masak. Betul. Mesti ada yang tahu masak. Boleh jual lauk. Okey, pemanah ni bukan tak ada yang tahu mengukir. Boleh mengukir. Dekat situ boleh jual ukiran. Pemanah ni bukan yang tak ada yang reti macam mana nak fine tune bow. Mesti boleh buat fine tuning sikit. So, banyak sebenarnya seriously. Community panah ni akan jadi macam-macam. So, jadi kat sini kan, kita boleh nampak seolah-olah every individual archer is a personal brand. Yes, that's true. I think that is a It's very... a personal brand and it is representing one type of business. Jadi kat situ barulah boleh dikatakan the complete human. Not only he's able to sustain food, he's able to generate economies, he's able to defend himself, he's able to physically defend a community. So bukankah itu lebih indah jika kita menangkan semasa PKP ni? Sebelum ni saya rasa abang tak ada nak buat buku ni, betul tak abang? Tak pernah. Aku tak pernah terfikir nak buat buku ni pun. Buku ni datang sebab aku letih nak menjawab soalan berulang-ulang. Aku cakap, letih tu aku nak tanya soalan berulang-ulang ni. Aku nak kena jawab buat video bulan-bulan kan. Aku tulislah buku untuk korang. Aku bacalah buku ni kan. So, I never imagine that it will be sold more than 10,000 copies. Dahsyat. I tak pernah terfikir pun. Tapi yang I tulis dalam tu because of I'm really concerned. I betul-betul sayang semua orang ni kan. Jadi I read that book. I just perlukan masa tu buku ni nak disiapkan, dia ambil masa 3 minggu. 3 minggu? 3 minggu. Dahsyat. 3 minggu untuk nak buku. Tak ada lah. Memang
Tapi I tak tidur malam. Malam I tak tidur. I buat. I tak boleh berhenti. I buat. I type. Semua benda yang I tahu tu, I do dia. But not all. Daripada apa yang saya tahu, dalam tu saya kata walaupun dah tebal macam tu buku dia, saya letak dalam tu mungkin dalam 50% lah. 50% lagi tu kena duduk berdepan. 50% tu kena duduk berdepan baru boleh jadi. Ingatkan mungkin ada siri 2, siri 3 spesifik mungkin. Ada. Maybe. Siri 2, formula didik anak melalui Sunnah Memanah. Buku yang kedua ni, formula didik anak melalui Sunnah Memanah. Kita ajar macam mana didik anak pula jadi seorang pemanah. Pemanah tu apa? Pemegang amanah. So kita nak nanti anak ini macam mana nak jadi leader, macam mana nak jadi pemegang amanah melalui metod panahan. Very very interesting. Itu interesting. Okay, so next we have from Adrisa Crispa. Shoot together, stay together, plan together. That sounds like a very nice, I would say, campaign that you can probably start with your own community. Maybe start first with your own community, and when everybody see that is working, that does not only limit yourself to just community. Saya rasa bang, kalau kita buat macam team building dengan companies pun, diorang buat konsep ni yang mana diorang bercucuk tanam sekali, mungkin tanam toge pun tak apalah, tapi the whole experience. Bercucuk tanam, memanah, makan sendiri hasil. It will be a much more efficient team building activity lah saya rasa. Sebenarnya dekat Apple Center di California, mana, tak ingat kat mana Apple ni, diorang ada garden diorang sendiri yang diusahakan oleh pekerja diorang. Dahsyat. They plan their own food, they plan their own produce so that dia orang datang benda tu, dia orang letak balik benda tu dekat kantin dia orang, dan benda tu sebenarnya untuk membuatkan dia orang tak stres bila kerja. Bayangkan dekat Apple Center yang dekat Boston, California ke mana, I tak pasti. I ingat California lah kot. Ya. Tengah-tengah tu adalah edible garden. Dahsyat. Dia orang buat garden. Jadi sebenarnya tinggi macam mana, high tech macam mana pun company tu, dia tak lari daripada benda-benda macam ni. Sebab it's therapy. Dia macam apa? Terapi lah. Dia macam terapi. Dia de-stress jugalah. Tapi itulah bang, yang menariknya, Apple dah terapkan benda ni. Edible Garden. Kita punya orang dapat KWSP beli iPhone. Silap. Dia patut kumpul banyak-banyak duit tu kan, and then boleh beli tanah, insyaAllah. Okay, kita sebenarnya ada duit beli iPhone tu bro, aku kata aku tak laku beli tanah. Tapi boleh ke dapat tanah dengan duit iPhone tu? Boleh jawapan ni. Sebab katakanlah iPhone tu RM6,000, RM6,000 Malaysia for the iPhone itself. You boleh sewa tanah 2-3 ekar selama setahun. Dahsyat. That's what I cakap dengan you. To know where you want to put your money at the right place to produce more money. At least kalau dapat sewa dengan RM6,000 tu, boleh sewa 2 ekar tanah selama setahun. Why not? Why not? Betul bang, betul. Dan dalam tanah 2 ekar tu, berapa banyak barang kita boleh tanam. Saya rasa bukan itu saja bang, berapa banyak ilmu yang kita boleh dapat sebab dia praktikal terus. Betul. Berapa banyak video YouTube pun tak tentu cili anda boleh hidup kalau tanam. Betul bang, betul. Jadi memang sangat menarik these things sebenarnya. Okay, so kita ada beberapa lagi kat sini. Daripada Darlin Rahim. This is very interesting. Thank you for creating awareness of the archery world. I think most of the credit can go to Mr. Akmal Dahalan, one of the pioneers of traditional archery here in Malaysia. So here we have Nur Inshirah, jemaah saling melengkapi. Dan di followed through by Chikna, don't be solo, cari jemaah. Okay, so from our Facebook, we have Abdullah Basayev. Assalamualaikum. Nak tanya berapa poundage paling optimum untuk menjadi pemanah berkuda terbaik? 60 pound. Okay, Abdullah Basayev. 60 pound. Kenapa 60 pound, Abang Amal? Okay, 60 pound at the speed of a horse, which is dengan kelajuan kuda yang akan bergerak dalam kelajuan 10 saat dalam jarak 120 meter.
ataupun macam dalam jarak 90 meter tu dia bergerak 8 saat. You need a bow which is need just trust me, it works. 60 pound bow akan dapat bagi you exactly apa yang you perlukan bila you atas kuda yang 8 saat. 8 saat tu apa? 8 second horse ni adalah dalam masa 100 meter tu dia orang boleh lari 8 saat. So that means maksudnya kat sini kalau 60 arrow tu punya FPS is between 175 to 200 FPS. Sebab kalau any slower, arrow tu tak sampai target. Yes. So that's why you need this kind of bow. Sebab you need to shoot fast and you need to hit the target. Bam, ada kekuatan. So orang tanya, berapa kekuatan yang sesuai? Ada orang kata 40, 45. For me, okay, kalau kuda kau slow, benda tu pun slow, dia padan lah. Tapi kalau kuda kau 8 saat, laju, I like fast horses. So if your horse is an 8 second horses, you need a fast bow. So kalau dari sini Bang, kalau nak dikatakan dalam practicality dalam keadaan sebenar, ikut katakanlah catatan sejarah, adakah itu yang boleh dikatakan bow poundage yang optimum ataupun yang digunakan oleh pemanah dahulu kala? Ke lebih? Yes, that's the optimum bow for horse bow. Kalau you tanya I pasal for horse bow, this is it. Ni ada gambar dekat Q&A tu sebenarnya. Gambar saya tengah tarik anak panah dekat gambar background tu lah sebenarnya. Gambar saya ni masa ni di Iran ni. Jadi busur saya ni berat dia ni 60 pound. It gave me the right amount of speed. Bila saya tukar kepada 45, saya nampak anak panah saya lambat sampai sasaran. Dan selalunya bila dia lambat sampai sasaran, dia jadi macam terpesong lah. Dia bila atas kuda yang laju, anak panah tu laju, memang mantap, memang menarik, memang terbaik. Mungkin ni adalah satu soalan yang teknikal sikit. Bila abang kata tadi bow poundage 60, kuda bergerak pada kelajuan 8 saat tu kan, bagaimana rupa side picture dia tu? Sebab saya tengok kebanyakan pemanah berkuda, anchor point tak nampak jelas sebab benda berlaku laju. Release-nya pun bila kita tak nampak, kena ada super high speed camera tu. Jadi macam mana pemanah berkuda ni boleh ada that instinctive nature, dan apakah side picture seorang pemanah berkuda ni? Okay, dia macam ni sahabat. Bila kita dah biasa dengan speed, bila kita dah biasa dengan kuda ni, bila kita dah living in that speed of moment, orang nampak macam 8 saat, saya rasa macam 8 minit. The ability of a person who is riding on a horse and shooting from horseback, diorang punya calmness tu, diorang punya ketenangan tu sampai dia boleh freeze time tau. Sampai kita rasa macam mana, ya besar lambat sangat aku nak sampai target ni. Macam tu. Lambatnya nak sampai target. Sebab dia punya heartbeat, diorang punya calmness, diorang punya ketenangan, diorang punya alertness and everything is like dia tarik masa tu. Dia panjang. Kita rasa kuda tu berlari perlahan je. Tapi bila tengok video, laju je kuda. This is what we call I tak tahu apa, tapi kita rasa kita ni macam dah terbiasa dengan kelajuan. Dan dengan ketenangan tu, bila hadirnya ketenangan tu, kita dapat panjangkan masa. Kita dapat tarik dan manfaatkan masa. Ketenangan inilah yang kita nak cari sebenarnya. Kita nak tenang. Okay, kita teruskan dengan kita punya Q&A abang. Kat sini kita ada Muhammad Benjamin, good combination. Kurang faham bang apa maksudnya good combination tu. So dari Lijana, wow, dahsyatlah Abang Akmal ni. Dan dari Nur Insyirah, jemaah saling melengkapi. Tadi dah baca dah kat sini, saya rasa ada copy paste. Okay, jemaah dan community itu yang penting. Daripada Hafiz, seems like Ladang Alam Warisan is practicing a holistic lifestyle. Would you share your future plan for this practice? Okay, this is brother asked a very good question. Macam sakit naik pula. Okay, so macam ni. Sahabat, yes. Memang
is a holistic way of living. It is living with nature at its best. You drink from the fountain, from the spring in your land, and you eat the food that you grow with your own bare two hands. And then you also drink from the milk that is the sheep that is roaming around your farm. No pesticide, no what we call racun, tak ada toksik apa semua kan. So benda ni chemicals sebenarnya adalah satu kelebihan lah. It's a holistic lifestyle. You are growing your own food. You are not depending on anyone else. You are an independent person. Kalian adalah orang yang boleh berdikari sendiri. Dan benda ni sebenarnya adalah nikmat yang Allah bagi. Yang mana kita tak duduk dalam sistem perhambaan 7 to 9, 7 to 8, 8 to 5. Kita tak duduk dekat dalam tu lah. Kita duduk dalam dunia kita sendiri. We decide on what we want to do. We decide on what we want to eat. We decide on every single thing. And we enjoy life. This is what I want to. I nak orang start looking at this area because the system is failing. And for me, when it comes to the pandemic and everything, bila datang pandemic ni, mana ada kerja lagi dah nak pergi ke office. Orang dibuang kerja. And then lepas tu we working from home, right? Selalunya working from home 5 hours je, tak sampai berapa banyak jam, tak sampai 8 jam. Lagi baki 3 jam nak buat apa? Kat sini sebenarnya kita boleh buat macam-macam kalau kita ada ladang sendiri. Ada opportunity kat situ lah, boleh dikatakan. Okay. Betul. So sekarang ni daripada Liziana, kalau memanah hati orang, saya rasa tak perlu jawab untuk malam ni, sebab malam ni discussion dia adalah untuk strength and survival preparedness. Memanah hati tu mungkin Abang Akmal boleh buat session lain kot. Saya rasa Eureka Archery tak buat lah kot, sensitif sikit ni. Sebenarnya tak kerti. Okey, daripada Lydia Hashim, pokok bunga dulu buat bisnes. Alhamdulillah. Boleh juga buat bisnes, tapi mungkin sekarang lebih manfaatnya kalau kita boleh ada macam Tuan Akmal sendiri cakap, edible garden tu. Sebab kalau katakan ada SHTF situation dalam bahasa Inggeris, kalau bahasa Jawanya keadaan yang genting lah. Kita tak boleh makan pokok bunga tu. Tak pasal-pasal je nanti. Okey, daripada Nur Armel setuju, lagi best and bermanfaat. Okey, Ardisia Crispa, yes, flash plant tadi yang kita buat apa, nak bergerak satu tempat, tabur benih, bla. Yes. Fully utilize anything we have around us. Manfaat cukup-cukup. We should grow our own food. Daripada Imam Memanah, lapang sasar jadikan kebun. Masya Allah, terbaik. Okey, kita tengok kat sini juga. From Mr. Irshad, setuju Tuan about depression. We human too arrogant on what we want. When we reach on redha, it'll become ketenangan yang amat sangat. Mungkin Abang boleh cerita sikit tentang ni, tentang konsep redha ni. Sebab saya rasa banyak pemanah ataupun orang Malaysia ni lupa benda ni. Dia sebenarnya redha ni penting tau. Redha ni apa dia? Menerima apa sahaja yang Allah bagi kat kita. Kan? Kalau Allah bagi kat kita buruk, kan, itu kita yang melabelkan benda tu buruk. Sebenarnya tak buruk kan? Benda tu baik. Sebab mungkin kita rasa benda tu buruk untuk kita, tapi sebenarnya baik untuk kita. Benda tu sebenarnya kita rasa baik untuk kita, tapi sebenarnya buruk untuk kita. Dan bila bercakap tentang redha ni adalah apa dia? Kita belajar untuk menerima ketentuan qada dan qadar Allah itu, dan kita rasa dah Allah jadikan macam ni kan. Dah Allah tak izinkan dia untuk nak kena. Jadi kita belajar untuk nak menerima benda tu. Allah seronok sangat tengok apa yang kita buat. Jadi apa yang Allah akan bagi, Allah akan ganti dengan benda lebih baik lagi. Kita hanya perlu terima. Kita hanya perlu senyum. Dan kita hanya perlu minta dengan Allah. So bila mana berlaku sesuatu yang tak baik pada kita, kita redha. Ya Allah, terima kasih ya Allah. So masa tu kita tersenyum. Make sure kita kena senyum. Yang kedua, kita kena belajar minta dengan Allah. Allah, ni tak dapat ni Allah. Nanti next time bagi Allah. Yang lagi best lagi Allah. And then lepas tu kita terima, senyum dan minta dengan Allah. InsyaAllah Allah akan bagi. Sebab belajar redha ni penting. Kalau tidak, kalau kita tak redha,
dengan ketentuan Allah. Kita tak redha dengan keputusan Allah. Kita tak redha dengan apa yang berlaku ni kan. It will eat you from inside. And then you akan jadi orang yang sangat-sangat tak puas hati. Life will be hard. Saya ada satu yang question tapi ini private message. Saya rasa saya dah minta boleh ke tak boleh saya publishkan ni. Soalan dia punya soalan atau statement ni lebih berbunyi begini. Saya cuba translatekan lah. Peranan memanah dalam saya cuba translate jap. Susah saya nak translate on the spot ni. Okey, peranan memanah di dalam memastikan ikatan perkahwinan rumah tangga. Sebab sekarang ni banyak orang stres, suami isteri bergaduh. Jadi apakah peranan memanah ni? Dia dalam memastikan ikatan ni Okey, dia macam ni tau. Peranan memanah ni dalam memastikan ikatan kekeluargaan ni, dia sangat penting sekali. Sebenarnya, bila mana seorang suami mengajar isterinya memanah kan, memang inilah momen-momen manis yang memang sangat dihargai oleh seorang isteri sebenarnya. Bila mana seorang suami mengambil masa dan ruang untuk mengajar isterinya memanah, is the best moment ever. Noah, one of my best moments with my wife is shooting an arrow with her. And mana ada lagi? So benda saya ada. Ada orang try calling me. Right now, ada orang try nak call saya. Jadi orang ni tak menyabar-nyabar. Jadi dia kena tunggu sekejap. Saya pun saya kata kat dia pukul 11 nanti kan datang kan. Dia dah nak call lagi. Jadi sebenarnya bendanya macam tu. Terus terang saya katakan, if you having problems and trouble within your marriage, try shooting arrows. Try untuk dia tetap dia nak call juga. Dah 3 kali kena reject dah ni kan. Jadi tak apa, sekejap lagi. Dia ni tak faham ni. Dia kalau dia betul-betul student dia akan tahu. If each time I reject phone call, sabar bagi 5 minit ke 10 minit baru call balik. Baik. Sekejap nanti kalau dia call nanti lagi sekali nanti saya cakap ada bagi saya lagi setengah jam. Baik. Terus saja setengah jam betul lah. Jadi tak apa, it's okay. Not a problem at all. Okay. But sekarang ni apa saya nak cuba beritahu adalah memang is the best moment that you can create with your wife and husband if you do archery together. Ini sangat romantik lah sebenarnya. Baik. Sangat best. Saya rasa kemungkinan juga dengan adanya memanah ni, ia juga boleh mengukuhkan ikatan perkahwinan di antara Adam dan Hawa lah, boleh dikatakan kat sini ni. Mak ada situ lagi ke? Sangkut lagi tu? Okay, tuan-tuan dan puan-puan, mungkin Abang Akmal sedang menjawab telefon tadi tu. Jadi kita tunggu sebentar. Di sini saya ingin menjawab daripada Nora Sukma, ikhlas niat. Seterusnya daripada Sabrina Channel terbaik, terima kasih. Daripada Salaitun Latinus, mantap. Okay bang, dah set. Hai, Assalamualaikum. Saya datang balik lah. Okay bang, saya sambung tadi di mana kita berhenti tadi tentang ikatan perkahwinan boleh diperkukuhkan melalui memanah. Jadi secara sekaligus kita boleh mengelakkan kisah-kisah yang mana penceraian yang kerap berlaku semasa PKP bang, ni. Masa PKP bang, 70,000 kes penceraian berlaku. Betul bang. 70,000. Dan di setiap mahkamah, masa PKP di mahkamah daerah, submission untuk perceraian 30 kes setiap hari. Dahsyat. Sebab apa? Sebab PKP ni betul-betul buat orang pening kepala. Sebab orang tak pergi mana-mana kan. Orang tak pergi mana-mana, duduk rumah menghadap kan. Panas. Kan? Aduh orang. Tapi kalau diorang do archery, they have something to do together. Itu lain cerita dia. Jadi kat sini pun sekaligus daripada buku yang Amat telah bukukan ni juga, ia juga boleh jadi satu marriage counselling device juga.
Sebab Yes, betul. Tak, Hmm. seriously saya cakap kan. Kalau you all tak ada apa nak buat, orang tak ada apa nak buat, dia akan start bickering on each other. Dia akan start macam kan. Jadi macam bila dia orang kata, kena prepping lah, kena buat ni lah. So their mind is put into satu benda yang patut dia orang buat bersama. Di situlah ada kejayaan tu. Dan saya tengok hari ni dah banyak gila keluarga-keluarga yang macam enjoying their prepping. Dia orang seronok memanah bersama, dia orang seronok mempersiapkan barang ni bersama. So benda tu memang sangat powerful lah. I see. Dan saya rasa kat situ juga adalah boleh katakan mungkin bukan tempat saya untuk berkata, tapi ialah macam seolah-olah bonus pahala untuk Abang Akmal sebenarnya. Dia benda ni bukan dia direct thing tau. Dia indirect dia jadi. Sebab kita pun boleh nampak disebabkan ni they have a purpose. It's a realignment of focus and mind setting. Mungkin Abang boleh bagi sedikit tentang mind setting ni. Lebih-lebih lagi time-time tengah krisis ni. Okay, macam sekarang ni sahabat-sahabat, masa tengah krisis ni kan, people are losing jobs. Orang hilang pekerjaan. Orang jadi tense kan. Jadi bila mana kalian ni ada realignment of your focus ni kan, you mula dah sekarang ni shifting your focus untuk tidak lagi memikirkan masalah, sebaliknya memikirkan solusi, ini hidup you jadi okey. Sebab hari ni ramai orang dia cerita pasal masalah, dia tak jumpa solusi. Saya nak cakap terus terang lah, bercerita tentang masalah takkan menyelesaikan masalah. Apa yang patut kita buat adalah memikirkan solusi. Jadi kalau kita kata, okey, kita tak ada duit. So apa yang patut kita buat? Kita belajar memanah supaya besok nanti apa kita boleh buat? Dalam komuniti saya boleh jadi trainer pemanah. Boleh jadi income dekat situ. Bila saya jadi trainer, orang nak beli busur, saya boleh jualkan busur ni pada mereka. So itu jadi source of income untuk you. And then bila you cakap, okay, murid-murid I kan, bila saya daripada memanah, apa I boleh buatkan orang? Kita boleh buat edible garden bersama-sama. Yes. Sebab lapangan memanah, kita tukarkan lapangan memanah tu, hanya boleh memanah juga, tapi pada masa yang sama ada sayu, ada bendi, ada apa semua. Benda-benda tu semua boleh jadi source of income. And then boleh bela ikan, boleh bela itik dekat tempat lapangan memanah. Memang best. Just bayangkan, you ada lapangan memanah 90 meter panjang. 90 meter panjang. And then benda tu memang memberikan satu peluang yang sangat baik lah sebenarnya. Betul bang. So realign balik kita punya fokus. Betulkan balik kita punya mindset kita. Kita ubah balik pemikiran kita. Instead of talking about the problem, let's find a solution. And can most of us find the solution from this book? From this book that you have developed? Well, insyaAllah, for those who never know what preparedness is all about, it's all in the book. You akan tengok apa dia masalah iman you. You akan tahu belajar apa itu iman. Macam mana you nak tingkatkan keyakinan you. Contohlah, macam hari ni kita tertekan dengan COVID. Saya sebut terus ni. Tertekan dengan COVID. So dekat dalam buku tu pun ada cerita. Macam mana you nak hadap pandemik ni. Macam mana you nak train your wife and your children untuk face benda ni. Dalam buku tu pun ada cerita juga makanan-makanan yang diperlukan untuk menguatkan sistem imun tubuh you dalam menghadapi COVID yang berlaku ini. Dalam buku tu juga diberitahu benda-benda yang you boleh simpan untuk you makan di masa hadapan kalau berlaku apa-apa. Kan, macam mana you nak prepare makanan, macam mana you nak bungkus makanan, macam mana you nak seal makanan ni. Semua dia. Nak preservation. So basically Tuan Akmal was just sharing with our Malaysian audience. In this particular book, he does plan to translate that to English, perhaps in the future. This book encompasses basically all you need to know on sustainable living, which involves food preparation, food security, I would say making sure that you're able to survive in an SHTF situation. Essentially, this book will be focused towards the Malaysian audience because at the moment it's still in Bahasa Melayu. But do look out for the English version, perhaps sometimes in the future. Di sini kita ada beberapa lagi kat sini. Kekuatan itu adalah memanah, mengatakan roti gardenia merupakan food security Malaysia. Ziha Zain, siapa rembat kena panah. Saya rasa ini berkenaan dengan kita punya edible garden tadi. Hati-hati dengan pemanah.
Daripada Pendekar Laut 313. Saya sudah beli, Coach, buku tu. Alhamdulillah. Baik. Kat sini ada banyaknya yang saya terus sebut nama lah. Siapa yang merecommend yang sama yang dah ada buku ya. Daripada Ziha Zain, Haji Sulimin, Najih Ahmad Isa, Nurdiana, Imam Memanah Abemi dan juga Muhammad Afifuddin. Recommend this is a book for Muslim preppers. Memang cukup praktikal. From Nur Armel, Yaza, buku ni terbaik. Najihah recommended for this book. Hajmi Sulimin, anak pi bilik-bilik baca-baca. Jangan biarkan mereka pun dapat gambaran prepping. Biarkan agar mereka pun dapat gambaran prepping. Mungkin kat sini Abang Akmal boleh cerita sikit. Dengan gunakan buku ini sebagai salah satu aktiviti antara ibu bapa dan anak-anak untuk mempelajari bersama. Dia salah satu benda yang saya sangat tertarik sekali Anuar. Ada satu family dia cakap, Coach tahu tak dengan kita orang saya suruh anak-anak saya baca buku ni. So anak-anak saya pun interested juga nak buat benda ni. Kakak dia buat untuk makanan. Dia kata, si anak sulung perempuan ni buat untuk makanan. Abang dia ni buat untuk persediaan panahan. Adik dia ni buat untuk persediaan perubatan. Mak dia buat untuk yang ni. Ayah dia buat yang ni. Saya rasa macam seronok betul tengok dia orang bila dapat benda macam ni. It's like diorang ada purpose tau. Diorang ada rasa macam ada mission tau. Diorang macam, aku kena tolong family aku ni. Aku kena buat benda ni. Diorang rasa macam diorang tengah contribute dalam family diorang sendiri. Which is sebelum ni diorang tak dapat peluang pun nak buat benda tu. Because pada diorang hanya pergi sekolah belajar. Okay, ni cara aku contribute dekat family aku kan. Mungkin sidai baju, mungkin basuh baju sendiri macam tu lah kan. Itu je lah. Tapi yang kali ni dia macam, dia jadi satu aktiviti keluarga. Macam untuk pack, untuk susun barang, untuk check, untuk pastikan barang tu cukup. And then untuk pastikan tempat memanah tu cantik. Untuk memastikan barang-barang perubatan tu ada. Lain. Dia jadi macam satu family yang functional tau. Dia jadi family yang tahu apa nak dibuat. Gitu lah. So basically dia bagi purpose kepada setiap ahli keluarga tu. Nobody is useless, boleh dikatakan. Betul. Daripada Rozi, Assalamualaikum semua. Perumpamaan memanah adalah vaksin untuk penyakit hati. Betul juga. Dia peringatkan vaksin bukan ubat. Daripada Zulkifli Jimmy, terbaik. Anna Zulkifli berkatakan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Daripada Zulkarnain AP Halim, jemaah Muhajirin dan Ansar. Jadi kat sini, apa perbandingan yang kita boleh pelajari? Atau bukan perbandingan, apa yang kita mungkin boleh pelajari daripada konsep communal atau community di antara Muhajirin dan Ansar? Okay, dia macam ni. Sebenarnya, Noah, saya dalam satu kempen mengajak orang di bandar yang dah hilang pekerjaan, yang rasa macam this is not me anymore. You know, orang rasa macam dah tak tahan tau duduk dekat bandar ni. They feel like I'm going crazy. I cakap, it's about time you all hijrah. You all hijrah. You tinggalkan bandar ni, kembali ke kampung, belajar hidup cara kampung ni, cara yang lifestyle macam kampung ni. Bukan tak ada lifestyle, ada lifestyle. Ada gaya kan. Kita ada food kita sendiri kan. And then kita ada perusahaan kita sendiri, kita ada panahan kita ada kuda kita. Jadi benda ni sebenarnya is a brand new lifestyle yang I trying to promote. Tinggalkan bandar yang penuh dengan hustle and bustle of the city. And then keluar, duduk di kampung, cuba feel pula. Bestnya, bangun pagi, solat subuh, relax, layan kambing dulu, dan pergi menanam, lepas tu relax, balik rumah, boleh solat duha, lepas tu boleh tidur tengah hari, bangun, makan, tengok bini, tengok anak, mengaji, lepas tu mungkin turun ke bendang, turun ke sungai mencari ikan, and then malam bawa asih balik. Best. Benda tu memang satu kehidupan yang sangat luar biasa lah sebenarnya. Betul, dahsyat. Itu memang merupakan, saya rasa itu adalah the way out untuk banyak urban dwellers yang mana sekarang ni dah stuck. Pergi kerja. Ramai orang stuck, brother. Ramai orang stuck. Ramai orang hilang gaji sekarang. They don't have salary, they don't have job. And then ada yang gaji tak berbayar sampai 6 bulan. Dahsyat. Tapi still kerja juga lagi. I don't know why.
because they are really depending on that, last bekerja sampai 6 bulan, bulan yang ke-8 kena pecat. Aduh, sakit. Kena diberhentikan. Sedih gila. Lepas tu tak dapat duit gaji yang 6 bulan bekerja tanpa gaji tu tak dapat. Ya Allah. Kerja sedih. free jawab. Kerja kosong ke, kerja macam tu. Dahsyat. Gaji dia 7,000 sebulan. Gaji dia 7,000 sebulan. 6 kali 7, 6 kali 6 kali 7 berapa? 42. 6 kali 7 42,000 hilang macam tu. Rasa Indah boleh dapat tanah sendiri dah tu, walaupun besar 2 parking lot ke, tapi ada value lah kat situ daripada tak buat apa. Betul. Daripada ni apa nama ni, Let's Zap. Wallah coach. Wallah. Ya Allah. Saya rasa peminat Integrul ni. Peminat Integrul. Dia punya bay dia ada kat sini kot. Okey, daripada Muhammad Afifuddin, terbaik dalam segala. Salam semua, buku yang sangat bagus guys. Daripada Udo Nismilan. Cik Na, this book is good for beginners at all level, easy to understand, practical, highly recommend. Daripada Nur Arif Amza, ajarilah anak-anak kalian memanah, berkuda dan berenang. Ini menarik sikit Abang Akmal, sebab yang dikatakan sini adalah the prophetic sport. Mungkin boleh bagi sedikit tentang prophetic sport. Okay, prophetic sport ni baginda Rasulullah SAW menyatakan, selain daripada 2 perkara ni, lain semua batil. Direct baginda Rasulullah SAW cakap, selain daripada memanah dan berkuda, selain daripada 2 perkara ni, lain semua batil. Batil ni mana apa? Buat ni tak ada makna. Yang ada kejayaan, yang ada ditekan oleh baginda Rasulullah SAW, yang hadirnya malaikat ni memanah dan berkuda. Yang ketiga ni hadir juga malaikat, tapi tak untuk semua orang lah. Which is bercumbu dengan isteri, hadir juga malaikat. So hadir malaikat dalam 3 perkara. Yang pertama memanah, yang keduanya berkuda, yang ketiganya waktu bercumbu dengan isteri. So dia ada 3 kaitan benda ni. Yang aku nak share lah. Yang pertama, kekuatan dalam panahan dibawa untuk berkuda. Kekuatan yang didapati daripada berkuda ni dibawa kepada isteri. Barulah rumah tangga tu bahagia. Faham tak? Hari ni kenapa ramai lelaki yang gagal, rumah tangga jadi berpecah belah? Sebab kita tak ada stamina nak melayari perjalanan rumah tangga. Kita tak ada kekuatan untuk bertahan sampai ke hujungnya. Jadi isteri ni banyak naik kepala sebab apa? Bila tak puas, bila kita mengabaikan benda-benda macam ni. Ini salah satu punca dalam perceraian. Betul tu bang. Baik, seterusnya adalah Miro Malaysia. Saya rasa follow up kepada remark daripada coach tadi, daripada Tuan Akmal. Coach, 1 lebih baik atau 4? Dia macam ni tuan-tuan. Dia kalau 1 tu dah cukup, dah semua dah okey, alhamdulillah. Tapi kalau macam rasa boleh diperbaiki, boleh tambah baik, tambah lagi insya-Allah. Jadi ini kita bercakap pasal busur. Kita cakap pasal busur sebenarnya tuan-tuan. Dia 1 busur ni tak cukup sebenarnya tuan-tuan. Dia kena ada 4 busur. Ingat tentang busur ni. Kenapa nama dia anak panah? Kerana anak panah tu anak. Kenapa nama dia busur? Kalau itu anak, siapa ibu dia? Ibu dia busur tu. Jadi siapa pula bapa dia? Pemanah tu bapa dia. Sebab itulah kalau anak panah tak kena sasaran, jangan salahkan anak panah. Jangan salahkan busur, salahkan si bapa tu yang memanah tu. Macam tu. Jadi persoalan dia tanya tadi, 1 baik ke 4 yang baik? Pada saya eloklah ada 4 busur. Patah 1 ada 1 lagi. Patah 1 lagi ada 1 lagi. Patah 1 ada 1 lagi. Lepas tu kebaikan ada 4 busur ni pula, untuk memanah berkuda busurnya lain. Untuk memanah jauh, jarak jauh, busurnya lain. Dahsyat. Untuk memanah secara ni, busurnya lain. Jadi setiap busur tu dia ada dia punya kegunaan dia. Kalau kuda? Kalau kuda elok banyak juga. Kalau kuda elok banyak juga, tak ada 1 je. So, 1. Jadi sebenarnya busur tu penting lah, kena ada banyak. Sebab bila yang paling penting, busur banyak ni guna untuk apa? Kerja agama. Jadi kalau ibu ni banyak untuk apa? Kerja agama. Kenapa kena ada banyak anak panah tu?
sebab kerja agama. Nabi suka umat yang ramai. Kita nak jadi pemanah, kalau anak panah macam dalam gambar saya tu ada 4 batang ni. Mana nak comel? Kenalah banyak. Barulah ada kekuatan. Tapi macam setengah orang kan, Tuan Akmal, macam saya tengok macam sekarang ni banyak orang dah beli bow kan. Dia dapat satu bow tu, yang 3 dia terus tak tengok dah. Macam mana tu? Tak boleh. Dia tak boleh macam tu. Dia satu busur ni, keindahan dia ada satu keindahan dia. Tapi dia akan ada kekurangan tempat lain. Jadi kena beli pula busur yang ni untuk nak cover kekurangan orang. Jadi tapi itu dia takkan ada satu busur yang boleh guna untuk semua. Takkan ada. Dia akan ada macam busur untuk long distance, kena ambil busur yang panjang. Macam. And then busur untuk short distance masa mana berkuda, kena ambil busur yang pendek. So jadi kat situ kalau macam ikut daripada prinsip ni pula, bermakna dia tidak berlaku adil sebab anak panah dia cuma ada satu set untuk bow yang nombor 1. Bow nombor 2, nombor 3, nombor 4 dah lain-lain anak panah. Jadi adakah itu tidak berlaku adil kepada busur tu pula? Oh tidak, itu sebenarnya adil. Sebab apa kita meletakkan anak panah tu kena pada tempat dia. Jadi kalau untuk yang memanah short distance, anak panah dia kena sesuai dengan short distance. Kalau untuk memanah jauh, anak panah dia kena berat, kena bentuk sikit untuk disesuai dia hantar ke jarak jauh. Jadi benda ni sebenarnya kan, keadilan tu adalah meletakkan sesuatu kena pada tempat dia. Walaupun short distance mungkin boleh banyak pakai arrow. Long distance, arrow dia mungkin 5 ke 6 batang. Macam tu lah. Baik. Jadi kalau kita masih lagi berlapik menggunakan busur ni, saya rasa tak habis kita cerita ni. Okey, seterusnya daripada Muhammad bin Ishaq, coach macam transfer ilmu memanah pada saya. Serius, itulah kehebatan teknologi. Betul. Okay. Tapi sebenarnya skill. Betul bang. Dia pengalaman 10 tahun mengajar. Betul bang. And then bila kita buat online memanah, kita tahu macam mana nak sampai kepada orang. Dan mungkin kat sini juga abang boleh bagi beberapa pendapat. Macam sekarang ni ada banyak guru-guru yang sedang melakukan pengajian online ya. Jadi apakah perkara yang boleh memberikan mereka semangat untuk terus mendidik anak bangsa? Well, dapatkan feedback daripada anak buah. Make sure you ada hubungan dua hala. Make sure you check balik apa yang diorang dapat, apa yang diorang buat. And I know it's not easy sebab benda ni tak berdepan. Kita tak nampak apa yang diorang buat. But kita kena ada follow up. Kalau kita ada 500 student kita kena suruh dia hantar video kita. Dan ini adalah satu pengorbanan yang kita kena buat lah. Tengoklah video diorang. And then personally kena beritahu diorang step by step apa yang diorang kena buat. Kalau perlu buat video call. Saya sampai buat video call. Dia kata, okay, aku buat video call dengan kau mana sekarang? Aku nak tengok. Dan aku akan tegur kau berani video call ni. Masya Allah. Jadi bang, kita ada ruang tak untuk beberapa soalan lagi? Okay, rasanya tak ada kot. Sebab saya punya kawan tengah tunggu tu kan. Dia ada 2 lagi je kalau boleh. Boleh. Dua boleh. Jadi bagi mereka yang lain tu minta maaf lah. Kita tak cukup masa dah untuk address kan. Satunya di sini daripada Muhammad Nasrul Kamarul Zaman. Terbaik abang Akmal perkongsian. InsyaAllah esok saya dengan Safwan datang ke Ladang. Okey. Jumpa silakan. Datanglah ke Ladang. Dan tapi saya tak ada sebab saya ada kat Terengganu. Okey. Saya sekarang ni berada di Terengganu Darul Iman. Melawat pemanah-pemanah dekat sini. Melawat anak-anak buah saya dekat sini. Mereka yang memanah dekat sini ni saya lawat. Saya ziarah diorang. Dan insyaAllah saya dalam perjalanan untuk macam berjumpa lah dengan mereka yang bagus-bagus memanah ni. Nak sampaikan apa yang patut disampaikan lah. Yang tak boleh disampaikan dalam telefon. Baik bang, ni yang terakhir. Assalamualaikum, bagi mereka yang berada di Sabah, Sarawak atau Brunei, ada tak tempat belajar memanah anak murid Coach Akmal? Sabah, Sarawak dan Brunei. Brunei ada. Saya ada anak murid saya, Yusof nama dia. Handsome orang. Tapi di Sabah saya ada. Tapi di Lahad Datu saya ada anak-anak murid saya dekat sana yang saya ajar dia orang memanah. Di Sarawak tak silap saya. Tak ada kot. Sarawak belum ada lagi anak murid saya di Sarawak. Sebab di Sarawak dia ada satu badan yang dinamakan Merpati Jepang.
Pasukan berkuda merpati Jepang dan mereka yang kontrol Sarawak. So saya rasa saya tak perlu masuk Sarawak pun sebab dah ada orang merpati Jepang dekat sana dan dia orang ada style dia orang sendiri. So saya tak nak ganggu lah. Jadi kat mana yang tak ada tu saya masuk. Tapi kalau dah ada orang yang dekat situ, ada badan yang besar dekat situ, saya tak masuk lah. Saya tak ganggu. Baik, Abang Akmal, itu saja yang kita ada ruang untuk kita punya Q&A. Sebenarnya ada banyak lagi ni. Saya rasa saya akan cuba jawabkan, saya akan screenshot ni untuk Abang nanti. Nanti Abang boleh jawab lah bila ada masanya. Saya akan sampaikan kepada mereka insyaAllah. Baik, terima kasih tuan-tuan dan puan-puan kerana sudi bersama kami malam ini. Dan juga terima kasih banyak-banyak Abang Akmal untuk sudi live di Eureka Archery malam ini. Ya, thank you Noah kerana menjemput saya. Terima kasih kepada semua yang menonton. Terima kasih kepada semua yang share benda ni. Semoga doa kita doa sikit boleh tak? Boleh, silakan. Okay, auzubillah minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Auzubillah minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. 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 La yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi fis samai was samiul 'alim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan syakirin hamdan yuwaffi ni'maka fi mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama majaa wa azimi sultani. Ya Allah, ya Tuhan kami, soalnya hari ini Allah kami berhimpun di hadapan ini untuk majlis ilmu-Mu ya Allah. Kami nak belajar bagaimana nak menyampaikan amanah kami dengan baik Allah. Jadikan kami pemanah-pemanah yang baik, bersih hatinya, bersih penglihatannya, bersih penyampaiannya. Dan semoga kami dapat memberikan yang terbaik dalam segala untuk agama kami di akhir zaman. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Sungguhnya rahmat-Mu kami pohon, pengampunan-Mu kami harap agar dosa kami semua terampun. Agar kelak dalam syurga kami semua dapat berhimpun. Ya Allah, Tuhan kami, kepada Anuar ini, ya Allah, kurniakan dia kejayaan di dunia dan akhirat. Amin. Semoga apa yang diusahakannya mendapat keberkatan. Semoga apa yang diusahakannya mampu untuk menjadi hidayat ke seluruh alam. Ya Allah, ya Tuhan kami, sungguhnya satukanlah hati jemaah-jemaah kami. Satukan hati jemaah-jemaah kami agar kami dapat menggerakkan gerak kerja agama di akhir zaman. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah kami orang-orang yang berpesan-pesan kepada kasih sayang. Ya Allah, Tuhan kami, jadikanlah orang-orang yang sentiasa bercerita tentang kebenaran. Dan tunjukkanlah kebenaran bagi kami, ya Allah. Ya Allah, Tuhan kami, lindungilah semua yang menonton ini daripada fitnah dajjal, daripada penyakit yang berbahaya, dari segala macam malapetaka. Semoga kami berbahagia di dunia dan di akhirnya. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Ampunilah dosa kedua bapa kami, ya Allah. Jadikan apa yang kami buat melalui panahan ini, Allah, sesuatu yang dapat menebus segala dosa dan juga nikmat yang telah kami lama tidak syukuri, ya Allah. Ampunilah dosa kami, ya Allah. Memudahkan segala urusan kami di dunia dan akhirat, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Bantulah kami, bantulah kami, bantulah kami. Ya Allah, Tuhan kami, kasihanlah kami, kasihanlah kami, kasihanlah kami. Ya Allah, Tuhan kami, berkatilah kami, berkatilah kami, berkatilah. Redalah pada kami, ya Allah, agar kami dapat masuk syurga tanpa hisab. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa sallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Amin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Okay, saya sayang anda semua. Thank you so much for being here with us. Terima kasih banyak-banyak semua. Keep on shooting. Dan terima kasih sekali lagi Abang Akmal. So kita akhiri sesi kita malam ini. Jangan lupa like, subscribe dan juga share. Dan juga untuk buku nanti, insyaAllah affiliate link itu akan ada di page kami. Kami lah Eureka Archery. Kami ada di Facebook, di Instagram dan juga YouTube. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.